Assalamualaikum, selamat pagi. Kita kembali secara langsung hari kedua race day untuk Petronas Mam Malaysian Cubprix. Dia dah pening hari kedua. Pagi-pagi pun mata dah kecil sebab cahaya matahari dah keluar. Kan, we're expecting hot weather again sebab semalam memang panas. Betul. 36 degrees Celsius. Yes. So mungkin itu antara cabaran yang paling besar di sini Daniel untuk perlombaan. Definitely. Macam kita bincang semalam, there's a lot of factors that we can look into. The engine temperatures going up, the brakes suffering, tires overheating, suspension as well, causing more chatter when the oil heats up. So many factors to take into account. This is the hottest weather we've had all season. Malam pun jelas, setiap sesi kita boleh nampak kebanyakan pelumba keluar masuk untuk buat adjustment. Jadi itu antara perkara utama hari ini dan juga kita nak lihat juga persaingan lah, terutamanya dalam perlombaan hari ini. Kategori utama semalam saya paling teringat ialah Kasma. Kerana dia bermula dengan kurang bernasib baik masalah jentera, tapi dia datang dan akhirnya berjaya dalam kelompok 10 untuk pastikan Super Pole hari ini. The amazing thing is Kasma didn't have one session without an issue. First session, he had an injector problem with his bike. Second session, for qualifying 1, his bike had an engine jammed. In the third session, clearly something wasn't correct, but he still managed to qualify first. So, very, very impressive by Kasma. Now it comes down to a fresh day. It's only warm up and then straight to Super Pole. Banyak drama, terutamanya kategori lain CP1, 2, 5, Wira KBS dan semualah kita nak saksikan hari ini. Dan seperti biasa kita nak ajak semua datang untuk menonton secara live dan juga happy bag menanti anda beli happy bag dan juga dapat hadiah istimewa hari ini. That's right. Grand prize untuk minggu ni adalah Y15 ZR. Okay, jentera dah keluar. Jadi kita akan mulakan sesi warm up selepas pagi ni. Jadi terus bersama kami sepanjang hari terutama untuk perlombaan pusingan yang keempat.
Selamat pagi. Kita bersiaran secara langsung pagi ini untuk hari kedua race day untuk saingan Petronas Mam Malaysian Cub Prix 2025 pusingan keempat di Teluk Intan, dan kita mulakan dengan sesi warm up selepas seharian yang panjang hari yang pertama semalam. Jadi berbaki kurang 4 minit 30 saat. Ini situasi di dua selekor terakhir. Dua pelumba yang hampir ataupun telah pun berlanggar. Jadi ini antara selekor yang perlu diberikan perhatian. Selekor 6 sebelum selekor 7 itu adalah penting. Jadi untuk kategori CP125 semakin menarik untuk kita melihat hari ini, terutama selepas mengharungi saingan latihan bebas kelayakan. Ini adalah bagi kumpulan A. Kumpulan A semalam Idlan Hakimi merupakan pelumba terpantas semalam yang telah mencatatkan 50.733. Tapi sebelah pagi ini kita lihat permulaan yang bertenaga dari Farah Hakimi, pelumba terbaru yang memeriahkan saingan CP125 selepas kembali berlumba bersama dengan pasukan Petronas Sprinter Yamaha TT1 Racing. Kelayakan semalam untuk Farah Hakimi kedudukan ke-7, 51.280. Dan inilah sesi manaskan badan mereka sebelum mereka kembali bersaing dalam shootout dan juga perlombaan. Yeah, it's going to be a bit of a road for Farah Hakimi. I mean, he's shown already his brilliance and quality, because we know the quality that Farah Hakimi has. It's just a matter of him getting used to the Yamaha as well as the team. And so far, I think he's been doing a good job. Every now and then we see him pop up into the top positions. Something happened with Harit Farhan here, wasn't clear, but second to last turn now, turn 6. He goes in, oh yeah, the rear just kicking away from him, running away from him, but he managed to control that well. Maybe just trying a few things suspension-wise. Not exactly getting the feeling that he wanted. Yesterday, Kasma mentioned off-camera that he just had no grip early on. Yep. So it could be signs that they're running, again, the suspension much harder due to the temperatures going higher. So when it heats up, what happens is the oil becomes much lighter in viscosity. And what that causes is the suspension to not have as good of a damping, and it becomes a bit too bouncy, a lot of chatter. So one of the things to counter that is to run it much stiffer, so that when it does get softer, when it does come up to temp, then it's a bit more controlled. But that just means you get a bit less feeling early on in the session. Jadi teknikalnya dengan jentera mereka itu yang banyak perkara yang sentiasa perlu berlakunya adjustment menuju dalam perlombaan. Ini sesi pagi yang kita boleh nampak cahaya matahari menerangi sekitar lita di Teluk Intan ini. Menuju tengah hari itu pasti akan lebih panas jika berterusan sebagaimana semalam. Dan Izam Iqmal agak mencabar Daniel di pusingan yang keempat di sini. Izam dalam setiap sesi semalam, sesi latihan bebas, nampak kurang konsisten, tapi yang penting adalah ketika kelayakan dia di kedua terpantas dengan 50.826. Itu yang paling penting untuk memastikan bermula di petak hadapan, dan sebelum mereka kembali untuk shootout nanti perebutan grade 1 hingga 10. Zami just set a decent time of 50.3. Adebarshat yesterday had a few bad crashes, one really bad one, but thankfully heard from him this morning, and he did say that he's completely fine. So that's really good to hear. So Adebarshat will be pushing on forwards. Tough day for Adib yesterday. The young talents on their Yamaha. So now he's holding on strong. Idlan Hakimi was on a really fast side before the incident that we saw. Akan tamat sebentar saja lagi untuk sesi warm up yang pertama kumpulan A bagi CP125. Hadib 51.081 saat catatan masa dalam kelayakan. Dia kedudukan kelima dalam kumpulan A, dan itu sekaligus melayakkannya untuk perebutan grid dalam shootout. Walaupun bermula dengan agak mencabar di hari yang pertama semalam,
Dan kita perhatikan sebelah pagi ini kebanyakan pelumba bermula agresif dan inilah penting sesi warm up ini. Mereka perlu mendapatkan momentum sebelum menuju dalam shootout dan juga perlumbaan. Checker flag yang mana sesi yang pertama ditamatkan dengan catatan masa 50.255. Oh, yang terbaru. Yang terbaru bermaksud yang terpantas. Kita perhatikan sebelah pagi sudah pada penonton-penonton yang datang. Terima kasih kerana sudi bersama dengan kami, terutama yang saingan pusingan keempat. Jadi ini kedudukan dan juga catatan masa warm up bagi kumpulan A. Pelumba yang sama mengetua dalam kelayakan kumpulan A semalam iaitu Idlan Hakimi. Pagi ini lebih baik catatan masanya 50.255. Izam di tempatnya kedua antara nama-nama yang dijangka untuk memberikan cabaran dalam perlumbaan hari ini. Dan mereka perlu kembali nanti untuk shootout 10 pelumba terpantas. Rasakan catatan masa kelayakan semalam. Dan shootout yang pertama akan dimulakan untuk kategori CP125 untuk perebutan grid 21 hingga 24. 24 pelumba saja yang akan berlumba di sini bagi setiap kategori. Dan kita akan berehat seketika saja, kembali nanti untuk meneruskan sesi warm up kumpulan B CP125.
sesi kedua. Di sebelah pagi ini kita beralih kepada kumpulan B pula. Kumpulan B iaitu membabitkan CP 125 ada 12 pelumba. Sepatutnya, tapi semalam kalau kita perhatikan dalam sesi latihan bebas dan juga kelayakan tidak ada kelibat Muhammad Irfan Adnan. Jadi kita akan lihat semalam dalam kumpulan B ini ialah Syamil Amsyar yang terpantas 50.797 saat. Diikuti dengan Farah Hakimi, di putaran sukar. Oh, apa yang berlaku? 22. Adi Putra Rahman. Adi Putra Rahman taking a different route down the airbag. That was unfortunate. He went well on it and over. So he went in, he lost the rear on the entry at the apex, and then he just rode over the airbag. And Adi Putra lucky to escape that one without any serious damage. That was one scary moment. Nasib baik hadang yang menyelamatkan kedudukan itu. Jadi semalam kalau kita lihat kedudukan Syamil ya, reaksinya selepas kelayakan menunjukkan petanda positif kepada pasukannya, dan itu juga memberikan satu petanda bahawa dia akan terus mencabar dalam saingan CP125 untuk perebutan kedudukan keseluruhan, kerana dia setakat ini dengan kedudukan kedua, ketinggalan 18 mata maaf saya, 18 mata di belakang Izam Iqmal, kerana Syamil terlepas peluang di podium di pusingan yang ketiga di LYL lalu. Jadi ini peluang kepadanya untuk bangkit semula, untuk memenangi perlumbaan dan juga memberikan kedudukan yang lebih baik dalam saingan kedudukan keseluruhan. Pagi ini pun Syamil dengan 50973, Emil di kedudukan yang kedua. Emil juga bermula dengan bertenaga di sebelah pagi. Semalam dalam kelayakan kedudukan ke-6 untuk Emil, 51.505 saat. Following the timings of Farah Hakimi, nice is Hafi. He's there with 22.175 so far in the warm-up for the B group. Temperatures today expected to be a bit cooler. We're expecting cloudy conditions. And cloudy conditions always can bring a bit of rain as well. So we actually do hope for a bit of cooler weather today. Of course, we'd love a dry race, but wet weather would cool down the temperatures around here quite a bit. Farah Hakimi, who was his impressive self once again yesterday. Didn't mention him enough, but he went really well in every session, including qualifying. So his opportunity later on comes in the shootout when we have to combine top 10 times from the A and B grouping. Kita menuju separuh untuk mengharungi satu lap lagi. Ini adalah 4 pelumba. Kedudukannya berbeza berdasarkan catatan masa yang diketuai oleh jentera 13, iaitu Farah Hakimi pada kedudukan yang ketiga tadi, tapi bersorangan oleh Syamil Amsyar. 50797. Tapi pagi ni kita lihat ya, keadaan cuaca dan juga keadaan litar juga memainkan peranan dengan catatan masa 50.6 592, lebih baik dari sesi kelayakan semalam. Dia bersorangan untuk menuju 2 selekor terakhir sebelum dia sampai ke satu lagi pusingan. Kita akan perhatikan lap ini berapa catatan masa untuk Syamil, walaupun dia tidak memberikan kesan kepada aksi berikutnya, tapi ini adalah menunjukkan keyakinannya. 50.176, lap yang ke-9 sebentar tadi sebelum sampai.
Tadi awal saya nyatakan bahawa Irfan Adnan semalam tak ada kelibatnya pada awal, tapi kita lihat dia terus memberikan cabaran antara pelumba yang tidak bersama dengan mana-mana pasukan macam independen juga. Tapi itu adalah petanda yang baik. Dia terus memberikan saingan Irfan Adnan. Kira persendirian ni. Tidak ada bersama dengan mana-mana pasukan. Disebabkan minat, Irfan turut berlumba dalam kategori ini CP125. Irfan juga keluar lebih awal. Itu juga dengan Adi Putra Soekarno. Adi Putra Soekarno semalam 51.208 catatan masa untuk kedudukan ketiga dalam kumpulan B. Jadi pagi ini kita dapat lihat kebanyakan pelumba bermula untuk sesi warm up ini dengan bertenaga. Untuk sesi warm up kumpulan B ini saja ada 4 pelumba yang lakukan bawah 51 saat. Memang persiapan awal sebelum mereka mengharungi sesi shootout kepada yang layak dan juga dalam perlombaan nanti. Permukaan dan juga keadaan cuaca memainkan peranan juga mempengaruhi masa yang dicatatkan oleh setiap pelumba. Jadi kita dah selesai warm up bagi kategori yang pertama. Dua kumpulan A dan juga kumpulan B untuk CP125. Sebelum kita beralih kepada CP150 sebentar nanti untuk sesi warm up. Dan suka diingatkan juga kepada anda, sesi pagi ini selepas warm up kita akan beralih kepada saringan bagi Petronas Mam Cup. Dan diikuti juga dengan shootout bagi CP125 Super Pole menyusul selepas itu untuk CP150. Barulah kita akan menyaksikan perlombaan pertama 12.30 tengah hari bagi kategori YPSS Yamaha Petronas Super Series. Dan kemuncaknya ialah perlombaan CP150 di sebelah petang nanti. Jadi apapun, 12 pelumba telah pun selesai untuk warm up bagi kumpulan B yang mana menyaksikan Syamil Amsyar bermula dengan cukup baik untuk terus konsisten sebelum shootout dan juga perlombaan. Catatan masanya pagi ini ialah 50.559 50.176 saat. Emil juga bertenaga. Hairi Ashraf antara nama-nama okey. Dan Akil Danish juga dalam kedudukan yang baik dengan 51.293. Baik, kita akan berehat seketika. Kita nak bersama dengan Daniel untuk perkembangan apa yang ada di sekitar Lita Teluk Intan. Alright, sekarang saya ingin tunjukkan kepada anda semua kemah dengan pedok baru yang disediakan dari Petronas Mam Malaysian Cub Prix untuk kategori Petronas Mam Cup. So, ini adalah kategori yang considered paling hot dalam kita punya calendar year for this year. Dengan gabungan pelumba legends seperti Suhadi Ali Rahmat, the current generation juga seperti Amirul Afiq, and the new generation seperti Muhammad Amir Ashraf. So, as usual, Petronas Mam Cup ni adalah kategori yang motor hampir standard, only a few things yang mereka boleh modify, and the action is always going to be hot, and hopefully dengan this new setup kita akan dapatkan semangat untuk semua pelumba, and we're excited to see how everything goes through. So, if you guys wanted to know what the paddock for the Petronas Mam Cup looks like, ini adalah dia. Kita ada Maun Lun juga di sini, pelumba legend juga yang pernah berlumba bersama a lot of the legends of the past. And memang one thing I like about Petronas Mam Cup ni adalah design motor. Semua
very unique colours, very unique designs, and it's amazing. Kita ada lebih 40 pelumba setiap round. Unfortunately kali ni kita ada hanya 24 grade slots for telur intan pusingan keempat. Ini adalah motor Alan Haris Sherman and Azul Effendi. Okay, ini actually an interesting one. Ini adalah Vogue FR 150. So what's impressive is this bike, design dia cantik and at the same time dia punya results so far is competitive in a standard form. So interesting to see the developments untuk Vogue. And once again kita akan ada Petronas Mam Cup Heat A dengan B selepas ini. Dan kita akan dapatkan 24 pelumba for the final grade slot. Pusing to the other side real quick. And kita I find nice dengan the new name board sekarang ni. If you guys walk around the pit lane, you guys boleh jumpa and cari your favourite riders kat sini. Kita ada Raja Nasrin, Raja Aswan, Muhammad Usama, Muhammad Mutakin, Madin. So once again, a nice collaboration between legends of the past dengan pelumba yang baru nak naik. Dekat sini Muhammad Amin Nordin dengan motor Brab Motorsports. Sebelah sini Muhammad Ali Faiman, Muhammad Danish Hakimi, Sani Irfan Safrizan, Muhammad Sadi Soni adalah one of our competitors for this year yang kita akan witness a really interesting fight. Ini adalah motor Sadilah Rahmat 77. Dan kita ada study hard come back soon message untuk Muhammad Yus Daniel Hakim. Sebab Yus Daniel ni adalah bekas pelumba dalam kategori YPSS dengan 125 LC. Dan sekarang dia berlumba di Petronas Sprinter Pro Am Cup. So Petronas Sprinter Pro Am Cup ni adalah satu platform and stepping stone untuk pelumba dari one make race untuk naik ke further categories. Itu adalah Suhadi Ali Rahmat, legend untuk Cubprix, ex-champion juga. Jom kita tanya Abang Suhadi sekejap. So bang, minggu ni is a tricky week sebab memang cuaca memang sangat panas. So boleh ceritakan sikit apa yang struggle untuk pelumba kali ni and apa yang abang rasa senang? Otherwise, untuk setup motor ni ialah untuk cuaca yang panas ni, dari segi enjin kita akan save, di mana setiap perlumbaan ada 10 lap. So kita rider ni kita akan manage lah untuk save, dan juga daripada segi braking. Daripada segi braking system kita pun jadi overheat, so kita akan control benda tu untuk pastikan position kita stabil lah masa kita race nanti. So kita akan cuba untuk set up benda tu. Right, thank you. Terima kasih, good luck. Dan tu dia. Itu adalah one of the struggles untuk minggu ni, memang sebab cuaca dalam 36 degrees Celsius, so very hard on the brakes, very hard on the engine. Dan once again kita ada ramai pelumba yang every round datang untuk Petronas Mam Cup. Once again ni adalah Vogue FR 150, so makin ramai yang mencuba untuk pakai the new Vogue FR 150. Still in development phase sebab ini adalah debut season untuk FR 150. Dan sebelah ni Muhammad Haziq Rosmaza, Muhammad Irfan Adinan. So a very nice mix of competitors, very nice mix of bikes. And last but not least, kita dah sampai kepada hujung. Dan ni adalah actually Alif Ashraf Tahiruddin punya motor untuk CP125 Privateer kali ni. Dan kita akan teruskan dengan the next session. Once again, back to the commentary box bersama Azam Mubin.
Baik, kita kembali secara langsung pagi ini untuk meneruskan aksi bagi sesi warm up. Kita berikan tumpuan kepada kategori perdana, kategori CP150. Warm up babitkan ke semua pelumba. Ada 26 pelumba kesemuanya, tapi ada 3 pelumba yang belum masuk, Iqbal, Afif dan seorang lagi pelumba. Apapun, saingan untuk CP150 semakin menarik menuju Super Bowl dan juga perlumbaan. Semalam, kebanyakan pelumba keluar masuk Lita dan juga untuk dapatkan adjustment bagi jentera mereka sebabkan faktor utama, faktor panas yang memerlukan banyak faktor, antaranya yang sering diperkatakan keadaan permukaan ataupun cengkaman tayar, umpamanya adjustment dari segi suspension, braking, itu antara perkara-perkara yang perlu diberikan perhatian. Jadi berdasarkan catatan masa semalam, 2 kelayakan menyaksikan Akid adalah yang terpantas. Catatan masa terbaiknya ialah 48.808 saat. Walaupun dia terpantas, tapi selepas malam sesi kelayakan yang kedua, Akid juga katakan bahawa perlu lagi beberapa perkara adjustment kepada jenteranya kerana momentumnya tidak konsisten, sebagaimana Afif adalah pelumba kedua terpantas rakan pasukannya. Walaupun Afif mencatatkan 48.417, tapi setup Afif lebih konsisten dari awal sesi yang pertama. Kalau kita perhatikan semalam juga, Aman Hafiz juga menarik semalam untuk sesi kelayakan, untuk dia berada dalam kelompok melayakkannya untuk Super Bowl perebutan grid 1 hingga 10. Kedudukan kelima terpantas untuk Aiman Hafiz, 48.589 saat dasarkan catatan masa kelayakan semalam. Begitu juga dengan Nazirul Izzat, kedudukan ke-6, 48.643. Nazirul Izzat now trying to find somewhere for that's a big one there for Shazras. That's unfortunate. Shazras has been having a really good Friday and would have wanted to not have a mistake in the warm-up. Unfortunately for Shazras, it's not the way one would have wanted to start. Now, we look at the 24 riders. Darwish still resting after injuring his finger after the session itself. So we hope to see Darwish back later on. I suppose he don't want to strain his finger too much. And now we're looking at a few riders who have been surprising us, and I'm happy to see more Hondas fighting at the top. Just gives us this mix of manufacturers. And there we go, Helmi improves, Azra improves, Helmi improving. Oh yeah, that improving lap won't happen this time round. But we got a good mix now. We got the Hondas fighting at the top, the Yamahas as well. Nazirul Izzat goes up to the top. All the times are jousting around, and it's good to see this. We do hope to see the Vogue FR150 up there as well one day. Helmi there a bit annoyed with Muzakir being slow in the race line. Helmi making adjustments to his brake lever distance. Helmi still looking around. Shaking the head there by a few riders, this time by Lamri, I believe that was. I beg your pardon, that was Idil Fitri. Idil wanted to get on with it. Helmi wasn't really pushing on this lap. 48.199, catatan masa lebih baik dia kalau nak bandingkan semalam. Tapi ia disebabkan faktor cuaca permukaan, Lita juga memberikan peranan kepada kelajuan dan juga catatan masa mereka. Well, Nazirul Izzat is really on this. 48.199 is the fastest time of the weekend by quite a margin. Helmi Azman with the 48.2. Temperatures today are much cooler as well.
We're looking at around about 28 degrees. Actually, you know what? It's not that much cooler than yesterday at this time. 28 degrees Celsius is what we got at 10 a.m. yesterday. So it's getting warmer early on, but the sun isn't too intense. And we're expecting a little bit more cloud cover today as well. Again, there is potential for this cloud cover to become a bit of rain. So for these riders there, they will be hoping that won't rain on their parade. No pun intended. Nafis. Oh, kurang 2 minit. Oh, Darwish tak keluar pagi ni, Darwish. Yeah, I was looking at that. I was hoping to see what... Oh, yeah, nasib baik. Oh, that was a big one. Hafiz. Oh. That was a near big error for Ayman Hafiz there. Still getting accustomed to that CP150 life. It's a much more powerful bike, I can tell you from experience. Oh, and it's a 47.968 from Helmi Azman. Helmi is on absolute fire form. This is what happened to Ayman Hafiz earlier at the second to last turn. He tips the bike into the left, gets on the gas, and then as he exits, the bike picks up. He doesn't control the wheelie and slams down. So that's something he's going to have to get used to. But my oh my, Helmi Azman has absolutely shone in his form in recent times. Oh. Helmi Azman, here we go. He's improving again. Hafiz Arofa getting out of the way, so Helmi's going to get a clean run at this, but it looks like he had to slow down a bit. Helmi Azman, the only rider to clock a 47. Afif, 48.0. Let's see Helmi on this lap. Comes across the line. Yeah, it was a slow down lap. But I truly do believe that if Helmi gets the package that he needs to fight at the top, Helmi will put in a real battle for the championship. It's been 3-4 years of CKJ. 3 years, apologies. 3 years of CKJ being dominant. And the only Honda that's been contesting was the UZ Extremo Honda of Azrai Kimanawar. Now SCK looks like they've improved so much. Once again, look at Helmi and Helmi nearly lost it. And he did lose it, but he saved it. Looked like he went for a parking strip. That was amazing by Helmi Azman. But you can see the confidence Helmi has in the bike. It's not like it was before. He's been improving every first sector that he's done. Theoretically, Helmi could have probably done a 47.6 or 47.7. Of course, that's all done speculation. But just looking at the way Helmi is riding, the confidence he has on the bike, this is the 2020, or was it 2021 Helmi Azman that I remember, the one that came into CP150, took it like a storm. Here he goes, dropping down 3 gears onto the rear brakes, bike sliding out supermoto style. Irfan Haikal just watching. What a freeze frame that is. Tapi dia terselamat. Dan kita dah selesai untuk warm up bagi CP150. Dan sekali lagi terima kasih kepada penonton dan juga peminat Cubprix yang datang awal pagi, yang sudah pun bersiap sedia untuk menyaksikan debaran perlombaan pusingan keempat. Jadi ini satu-satunya perlombaan yang dilakukan di bawah 48 saat, iaitu Helmi Azman bermula dengan cukup bertenaga 47+968 saat. Afif Azroy, ini nama-nama yang akan terus memberikan cabaran. Akid juga dalam kelompok 8 terpantas. Daniel Syami juga di situ. Kasma, antara nama yang agak mengejutkan dalam saingan ataupun dalam aksi kelayakan semalam. Dia bermula dengan cukup mencabar di sini. Ada masalah dengan jenteranya, tapi kembali semula dengan penuh bersemangat untuk memberikan saingan dan sekaligus melayakan Kasma juga untuk turun perebutan untuk Super Pole nanti. Kita telah menyaksikan sesi warm up yang cukup bertenaga di kalangan semua pelumba. Untuk CP150, dan selepas ini kita akan menyaksikan aksi yang lebih penting untuk saringan bagi kategori teramai, iaitu Petronas Sprinter Prom Cup yang akan menyusul selepas ini.
Kita nak mulakan aksi sebenar sebelah pagi untuk saringan terlebih dahulu untuk Petronas Mam Cup. Ini adalah hit yang pertama. Kita membabitkan, kita lihat kedudukan yang akan dimulakan oleh pelumba-pelumba untuk grid yang mana Suhadi Ali Rahmat terpantas semalam, diikuti dengan petak 2 Alaf Harunizan, Syafiq Ashraf. Di petak yang keempat, Muhammad Alif Aiman Tumiran. Petak kelima, Muhammad Amir Ashraf Muhammad Azman. Petak enam, Sani Irfan Safrizan. Dan diikuti berikutnya barisan yang ketiga itu Fadrin Iskandar, Emin Nordin 89, Muhammad Zaki Zamri. Di petak yang ke-10, Raja Nazrin Raja Al-Suwan. Petak 11, Muhammad Harul Afif Muhammad Ghazali. 12, Muhammad Aziz Rosmaza. Diikuti dengan 3 lagi pelumba untuk barisan berikutnya, kedudukan petak 13 yang mana diisi oleh Kanafi Kamarudin, Yusof Fizat Zarizal. Dan diikuti dengan Fakrul Nabil, petak 15. Di petak yang ke-16, Muhammad Irfan Adinan. 17, Mawun Lun. 18, Aiman Hakimi Khairul Saleh. Dan melengkapkan 2 lagi pelumba iaitu Alan Haris Herman dan Usamah Narzam. Jadi hit yang pertama 20 pelumba, 12 pelumba saja yang melayakkan mereka untuk dalam perlombaan dalam kumpulan A. Diikuti juga dengan 12 pelumba dalam kumpulan B, menjadikan 24 pelumba yang akan meneruskan sesi berikutnya, terutama dalam perlombaan. Dan itu yang kita lihat dalam persaingan Petronas Mam Cup. Cabaran mereka lebih suka nak bandingkan dengan kategori yang berlainan. Itu juga dinyatakan oleh pelumba berpengalaman ni, Suhadi Ali Rahmat semalam. Dia terpantas, tetapi sebagaimana dikongsikan juga bersama dengan Daniel sebelah pagi tadi, bahawa ya, keadaan lita panas ia memberikan cabaran kepada mereka untuk braking terutamanya. Suspension juga mainkan peranan. Kita akan perhatikan 8 pusingan yang akan dilepaskan sebentar saja lagi. 20 pelumba kesemuanya. Mereka berebut 12 kedudukan, 12 yang terpantas. Mana Suhadi Ali Rahmat, Alaf, Syafiq Ashraf ada kelebihan kerana mereka bermula di barisan hadapan. Telah pun dilepaskan untuk 8 pusingan. Kita lihat meluru laju Suhadi Ali Rahmat yang mengetuai kumpulan besar ini. Di belakang itu juga kelibat Amir Ashraf yang tiba berada di belakang Suhadi. Begitu rapat permulaannya bertenaga untuk Amir. Dia bijak mengambil peluang walaupun dia bermula di barisan yang kedua tadi. Yeah, it's a good start from Suhadi. And on the inside there, Alaf tried to inside line. Oh, nearly contact through the chicane. But this is benefiting Suhadi. Now he can try to run away, but Amir Ashraf trying to stay behind the legend himself, the former champion, back from way in the past. But here he goes, Suhadi with a defensive inside line by Amir Ashraf. Oh, and really close. Alaf on the inside. Oh, is that Usama? That's Usama. Ya, betul. Usama. Oh, what a shame. Akan sampai ke lap yang pertama, pusingan yang pertama masih lagi diketuai oleh Suhadi Ali Rahmat. Dan diikuti, kita lihat saingan dia bersengit dari bahagian dalam masuk. Amir yang berjaya memintas Suhadi. Amir bermula dengan cukup bertenaga hari ini. Amir pemenang ketika di pusingan yang pertama. Yang terlepas dalam pusingan berikutnya, termasuk di pusingan yang ketiga dan kembali semula. Rapat juga di kedudukan yang ketiga, taklah begitu jauh. Kelibat Alaf Harunizan. Yeah, that was neatly done by Amir, but Suhadi is not going to let this one go easy. Suhadi piling on the pressure, but now there's a group of 4 at the front. It was just Amir Ashraf and Suhadi earlier on, and at the back there, nearly clattering into the water bag. But here they go now. Oh, Amir a bit wide. Suhadi's going to get the better drive out of the last turn, but it is a proper scrap. We have 4 riders. It's Suhadi in front of him. Oh, side by side. There goes Alaf across the inside of Suhadi. Oh, and on the inside, even deeper, Syafiq Ashraf, he takes 2. Oh, nasib baik. Oh, and Suhadi gets the switch around. Ini yang kita tak mau berlaku, tapi ia terjadi kepada Syafiq. Central 23, Syafiq Ashraf. Yeah, that's unfortunate. I think that was front tire touching rear tire stuff there. And again, they're taking too much risk, in my opinion, for a heat. This is just a heat. They were already in the top 4. Yeah. The 4 of them were clear. They did not need to take this risk. This is what happened here. Syafiq is just going to clip the back of Suhadi, and there you go. Yeah. Just falling too close. And
just like that, Shafiq might miss out on the final race. Ya, sayang kepada Shafiq kerana 12 pelumba yang akan melayakkan dalam perlombaan. Ini mereka nak berebut dalam perlombaan. Jadi sayang untuk Shafiq. Kita akan lihat penghujungnya, tapi memang sukar untuk dia nak mengejar semula untuk memastikan 12 pelumba yang melayakkan dalam perlombaan. Mereka sampai ke selekoh yang keempat. Sebelum dua selekoh terakhir, 78 Sani Irfan yang mengambil alih di kedudukan yang keempat. Selepas pada awal kelompok dihadapan ada 4 pelumba, termasuklah pelumba terjatuh tadi, Syafiq Ashraf. Kalau ikutkan dia bersama-sama Amir Ashraf, Suhadi, Alaf di situ, tapi meninggalkan 3 pelumba saja. Ini kelompok yang kedua, ada 4 pelumba, dan kelompok yang ketiga taklah begitu jauh dan juga rapat. Selekoh terakhir 6 dan juga 7 sampai 5 pelumba. Selekoh ini perlu berhati-hati, Daniel. Yeah, it looks like there's been a bit of adjustments to it. It's a bit more spacious now around there. You can see that you can choose a few different lines, and that's where it can get really tricky. And there goes Halaf on the inside of Sahadi, taking the very defensive line. Zaki Ahmad trying to find a way ahead right now, and he's still struggling to find a way around Sani Irfan. That Voyager F150 performing well. It's just this front trio that has really escaped the pack behind them. And for now, I think Zaki Ahmad, he's just playing it safe. He doesn't really want to take a risk to overtake, which is smart. Again, like what happened to Shafiq Ashraf, you don't need to push that hard in the heat. If you're already in the top 5, you're already in a great position. There's no point taking a big risk. And there, these three are taking a big risk. I'm looking at Alaf and Amir. They are riding super aggressively. And here we go, another 3 bikes going down at the second to last turn, and they're blocking the entire racing line. Jadi saya katakan tadi, selekoh 6 ke 7 itu sangat bahaya. Mereka perlu berhati. U-turn, selekoh U-turn itu yang perlu lebih berhati-hati, dan apapun 3 pusingan lagi yang akan menamatkan perlombaan. Dan dalam kumpulan hadapan ini, Amir Ashraf yang mengambil alih selekoh pendahulu. Inilah situasi berlaku di selekoh yang ke-6. Dari bahagian dalam 3 pelumba begitu rapat membabitkan 3 pelumba ini. 48 itu Fadrin Iskandar. Yang juga terjatuh di situ ialah Alif Aiman Tumiran. Yeah, pure domino effect is what happened there. Zaki Ahmad, you can see he didn't want to take any risk. He didn't try to overtake, and that's why he got away from that. So both Zaki Ahmad and Sani Irfan completely safe out of that battle. Now it's just the two of them. And if they don't take any risk, they've got a good finishing position. And this is another one. So Hadi as well, you can see he's backed away. He saw how aggressive Allah was riding, saw how aggressive Amir was riding. Oh, so that's also probably why, because he nearly had the same situation as Shafiq Ashraf. Ya, memang tidak boleh ada kelekaan. Ya, boleh berlaku sesuatu yang tidak diingini, tapi masih terselamat Suhadi. Dan di sini persaingan dari bahagian dalam masuk. Amir perlu alert dengan keadaan itu. Selekoh 2-3. 3 pelumba di hadapan. Kini Alaf pula yang mengetuai. Di awal ialah Suhadi, Amir, dan kini giliran Alaf menuju penghujung. So, selekoh terakhir untuk sampai satu lagi lap, satu lagi pusingan. Untuk pusingan yang ke-7, berbaki satu lagi pusingan untuk 3 pelumba yang telah pun sampai, Alaf, Amir dan juga Suhadi. Oh, this is heart-stopping action that we're having. This is only the heat, and we have another heat coming up after this. But this is the final lap. Is Amir Ashraf going to take a risk? Is Suhadi going to take a risk? It looks like they're lining it up. Amir Ashraf finding that faster line. Suhadi tucked in. Amir Ashraf goes on the inside of the chicane where he lost it. Suhadi nearly trying, but shoulder wheel, didn't think about doing it in the end. Amir Ashraf on defense. Alaf now trying to find a way. It's going to be at the last turn. What if we have an incident on the last turn? Here goes Amir Ashraf. Alaf trying from the outside. So Hadi playing it safe and wide. But ultimately none of them. Oh, Sahadi nearly losing it. Sahadi goes side by side with Alaf. Just when we thought it was done, they come across the line. Amir Ashraf victorious. Alaf Harunizan in second. Sahadi in third. And oh my, what a taste of the action that we're going to witness later on this afternoon. Absolute edge of the seat action that we have just witnessed.
Oh, breathtaking. Breathtaking, this Petronas Mam Cup category. And there we have a victorious number 45, Amir Ashraf. The young generation in the Petronas Mam Cup. Oh, what an action we have just for the morning session itself. These riders not taking into account that it's just a heat. To them it's a race, to them it's a battle, to them it's fighting to be the best. And it has given us beautiful action in this wonderful morning in Teluk Intan. And there we have a confirmation of the results. After 8 laps of the Petronas Mam Cup heats for the A group, Amir Ashraf in first, Alaf Harun Nizan in second. In third is Suadi Ali Rahmat. Fourth is Zaki Zamri. Fifth is Sani Irfan. Sixth is Amin Nordin. Seventh is Hairul Afif Muhammad Ghazali. Eighth is Muhammad Alif Aiman Tumiran. Ninth is Kanafi Kamarudin. 10th is Alan Haris Herman. 11th is Yusuf Izzat Zarizal. 12th is Raja Nasrin Raja Azwan. That's a 12 that will make it to the final race. 13th is Irfan Adinan. 14th is Fakrul Nabil Khairul Anwar. 15th is Mawun Loon. 16th is Fadrin Iskandar, 17th Hazik Rosmaza, 18th Ayman Hakimi Khairul Saleh, and with DNFs is Shafiq Ashraf and Muhammad Usama Muhammad Narzam. We're going to head down to Azam Mubin with Amir Ashraf in Park Ferme, and then we're going to head to the recap of what happened in the heat. Baik, Tanah Amir Ashraf, anda terpantas juga sampai terlebih dahulu untuk saringan kumpulan yang pertama. Kita tengok hanya saringan tapi persaingan yang begitu sengit tadi. Syukur Alhamdulillah, persaingan sangatlah sengit sebab daripada semalam struggle, saya pagi jatuh. Lepas tu ini insyaAllah saya lebihkan semangat saya untuk comeback balik setelah round lepas jatuh. Tapi persaingan susah gila. Okay, mate. Kita tengok ya di sini keadaan panas. Semalam pun ada cabaran untuk anda. Ini peluang selepas pantas tadi, tapi anda melihat peluang untuk anda kembali untuk di podium di sini. InsyaAllah peluang untuk podium saya akan cuba yang sehabis baik. Keadaan cuaca pun sangat panas. Okeylah cuaca. Tapi insyaAllah saya akan cuba yang sehabis baik untuk podium. Saya orang Perak. Takkan saya nak buat malu orang Perak. Mesti saya bagi podium ya. Alright. Okay. Thank you, man. Podium.
Kita teruskan untuk kumpulan B pula. Masih lagi saringan untuk Petronas Mam Cub di litar 1.1.5 km atau litar Teluk Intan untuk pusingan yang keempat. Kerana debaran yang semakin terasa untuk hari perlombaan ini ialah masih lagi dalam saringan bagi Petronas Mam Cub. Kumpulan B pula ada 19 pelumba, yang mana yang akan dimulakan di petak pertama ialah Famin Abdul Muttalib 52.034. Ini berdasarkan catatan masa mereka dalam kelayakan. Kerana dalam kategori ini adalah kategori yang teramai dan kategori yang sangat sengit sebenarnya, Daniel. Yeah, the battle is always interesting in this one. It is pretty much stock engines and just minor modifications that they can do to the bikes, minor things that they can change. And that just brings awesome action. And a mix of well-experienced riders such as Amirul Afik. And as you saw in the previous session as well, we had the likes of Amir Ashraf. In this one I saw Adam Mukesh Sharom. Young riders trying to rise from the one-make races into the higher categories. Amirul Afik mencari kemenangan hat-trick selepas 2 pusingan. Dia menjuarai, dan tetapi dia perlu ingat bahawa cabarannya bukannya mudah kerana datangnya juga dari pelumba ini Syafiq Nazrul Abdullah yang mencatatkan 52.940 ketika terpantas semalam berdasarkan catatan masa mereka. Kerana dalam kategori ini begitu ramai, tapi hanya 24 pelumba saja akan berlumba hari ini. Jadi mereka perlu melepasi cabaran saringan terlebih dahulu. Haris Rosmaza juga dalam kumpulan yang sama, kumpulan B, 53.278 semalam. Finas sebentar tadi dan juga diikuti dengan pelumba ini nombor 16 Nur Ahmad. Nur Ahmad di barisan yang kedua, Nur Ahmad Faris Nazrin menggunakan jentera Vogue di petak yang ke-6 dalam saringan sebentar nanti. Jadi persaingan 12 pelumba masih terbuka dan juga sengit untuk kumpulan B. Dan mereka penentuan grid 24 pelumba berdasarkan catatan masa yang akan dicatatkan dalam saringan sebentar nanti. Kumpulan A telah pun selesai, yang diketuai oleh Amir Ashraf. Dan ini adalah kelebat 19 pelumba kesemuanya. Barisan hadapan 3 pelumba yang diisi oleh Famin, Amirul Afik, Syafiq Nazrul Abdullah. Jadi gambaran lebih jelas untuk permulaan grid dalam peringkat saringan ini adalah permulaannya. Famin Abdul Muttalib petak pertama, Amirul Afik petak kedua 3, Muhammad Syafiq Nazrul Abdullah. In row 2, starting from 4th is Muhammad Harith Rosmaza, 5th is Muhammad Hafinaz Muhammad Ali, 6th is Muhammad Faris Nazrin. Di barisan yang ketiga, petak 7, Syamil Akmal Jamaluddin, 8, Adam Muris Sharom, 9, Muhammad Azri Haris Abdul Fattah. Starting off row 4 is Azrul Effendi Hadi in 10th, 11th is Muhammad Danish Fitri Aimizam, 12th is Muhammad Arfiq Hilman Muhammad Anan. Di petak 13, Mutakin Madin, 14, Syafiq Aiman Badrul Kama Adli, 15, Danish Hakimi Mahadi. Starting 16th is Nur Fakrul Adam Nur Farizal, 17th Hairul Zawid Hairul Fauzi, 18th Muhammad Yus Daniel Hakim Muhammad Fairuz. Di petak 19 iaitu Fakrul Fakri Abdullah, 19 pelumba, 7 barisan. Yang hanya dicari 12 pelumba saja melayakkan mereka berlumba dalam perlombaan kategori Petronas Mam Cub. Adalah kumpulan B juga akan mengharungi 8 pusingan. Perlu berhati-hati walaupun mencari 12 pelumba. 7 pelumba akan terkeluar dalam kumpulan B ini. Mereka akan dilepaskan untuk melengkapkan 8 pusingan. Di barisan hadapan akan ada kelebihan. Oh, Poor start there from Amirul Afik. That's a rare mistake from him. Now he's going to have to work so much harder. Look at how far he's gone behind. Oh, Amirul Afik, he's all the way down in 12th, 13th, I think.
And for now, at the front, number 16 has gotten away really, really well. Nur Faris Nazrin. And clear at the front is Fahmin Abdul Muttalib. He has a chance to run away with this. Dia berpeluang kerana kita lihat agak jauh. Dia mendahului Haris Rosmaz tempat kedua. Oh, seorang pelumba 27 yang terbabas itu membabitkan Nur Fakrul Adam Nur Farizal. Mereka tiba dan juga akan sampai ke pusingan yang pertama, yang pastinya Fahmin tidak ada masalah untuk mengetuai, diikuti dengan Haris Rosmaza. Barulah sampai kedudukan ketiga Nur Ahmad Faris Nazrin. Without any pressure, Harith Rosmaza on the Voj, trying to keep up Nur Faris Nazrin as well in the Voj machine. So Voj having a good one in this B grouping. Amr Al-Afiq, he's managed to climb back up into 7th. You can see him there just in the group behind, trying to peel away and find a few more spots. In front of him there, yes, Shafiq Nazrul, so he's made it up into 6th now, Amr Al-Afiq. Segera melepasi seleko yang keempat. Di depannya itu Syafiq Nazrul Abdullah, tetapi di hadapan ini saingannya lebih tenang dan bagi dalam Amir Afiq. Syafiq Nazrul wild under braking there, just couldn't get the bike settled, and Amr Afiq taking evasive action and nearly causing the domino effect of a collision behind him. But now once again at the front, Fahmin Abdul Muttalib, Harith Rosmaza and Faris Nazrin putting in some good work. It's a good day for the Voj team in the Petronas Winter Pro M Cup so far. Amr Afiq trying to find a way around Shafiq Nazrul. He's going to try around this turn. This is good taking opportunity to build the block pass, and there he goes through. Very nice and cleanly and neatly done by Amr Afiq. And now in his sights will be Hafinas Muhammad Ali. Takes a look on the inside, doesn't decide that this is a good opportunity yet. At the front, Fahmin still clean all the way through. Harith Rosmaza putting pressure. Amr Al-Afiq on the outside, taking a wider line than Hafinas. Hafinas trying to be defensive, but this is only benefiting Amr Al-Afiq as he gets under the slipstream. Sudah perubahan kedudukan, tapi Amir Afiq sudah pun naik tempat yang kelima. Dia melepasi satu demi satu halangan. Dia juga melepasi tadi kita lihat dari bahagian dalam dia ditutup. Finas di hadapannya, tapi terselamat untuk Amir Afiq. Tapi dia perlu segera untuk memastikan bermula di petak hadapan atau barisan hadapan. Itu yang paling penting untuk jaga dia terlepas. Tadi sedikit kesilapan ketika pelepasan yang menolaknya dalam kumpulan yang kedua. Dia kini betul-betul berada di belakang Hafinas. Di hadapan itu Nur Ahmad Faris Nazrin untuk kedudukan yang ketiga. Tapi di hadapan dua pelumba, Fahmin bersorangan, lebih tenang. Barulah Haris Rosmaza tempat yang kedua. Pergelutan di kumpulan yang ketiga ini. Amir Afiq yang masih lagi ditutup oleh Hafinas dan juga Nur Ahmad Faris. Kelibat Amir Afiq di belakang. Dua pelumba di hadapannya itu Nur Ahmad Faris dan juga Hafinas. Amir Afiq had a few looks on the inside there. Decided it wasn't the right time to try and pull a move. He's not finding it easy to get past Hafinas. He'll have to try and make a block pass somewhere. Here comes Amir Afiq now on the inside and aggressive under the brakes. He goes and he takes it away from Hafinas. Amir Afiq up into 4th. Dia melepasi Hafinas. Kini mereka sampai ke selekoh yang terakhir. Dan akan sampai satu lagi pusingan yang kelima. Fahmin telah pun tiba lebih awal. Dia bersorangan. Dia tidak ada pencabar kecuali Haris Rosmaza yang ketinggalan 2.2 saat. Barulah sampai kelompok yang berikutnya. Jadi Amir Afiq sudah pun naik tempat yang keempat. Dia kini berada di belakang Nur Ahmad Faris yang menjadi penghalang kepadanya untuk melepasi kedudukan yang ketiga. Kita lihat dia mengekori rapat untuk melepasi dua selekoh. 2-3 untuk mereka sampai di selekoh yang keempat. Di sini peluang untuk Amir Afiq, tapi dia tidak mau bertindak. Dia hanya mengikuti rapat saja di belakang Nur Ahmad Faris Nazrin. Di hadapan ini terlalu selesai untuk Fahmin. Haris Rosmaza di tempat yang kedua.
Lepas walaupun begitu rapat, Amir Rafiq betul-betul berada di belakang Nur Ahmad Faris. Sampai ke pusingan yang ke-6 untuk 2 pusingan lagi. Cantik. Nicely done there by Amir Rafiq. You could see that he had the superior speed, and it's just a matter of time, and he managed to find his way through. And look at him already pulling a gap. I think it's too far to try and catch Faris Nasrin with the time remaining. We've only have 2 laps left, and the gap between Amir Rafiq and Harith Rosmaza is 3 seconds. Lap times wise, they're all in the 52, so it's not going to be enough for Amir Rafiq to catch. But what a recovery job it was. He dropped all the way out of the top 10, managed to climb back up to 3rd now. Nazrul yang sedikit ketinggalan walaupun dia bermula di barisan hadapan, tapi kedudukan kini untuk Syafiq Nazrul di kedudukan yang ke-7. Amir Rafiq sudah pun berada di tempat yang ke-3 selepas dia melepasi Nur Ahmad Faris Nazrin. Dia bersorangan mengejar Haris Rosmaza di kedudukan yang ke-2. 2 pelumba di hadapan dari awal telah pun begitu konsisten, tidak ada cabaran untuk Famin terutamanya. Kerana kedudukan Haris Rosmaza yang agak jauh dari awal. Ini ialah pendahulu Famin Abdul Muttalib. And there we have it. Famin victorious and dominant from the start. Harith Rosmaza, a top 3, top 2 finish. For the Vojaf 150, Amir Rafiq, what a recovery for him. He was a second faster than anyone else on that final lap. Menyaksikan untuk kumpulan B, ia diketua oleh Famin Abdul Muttalib. Tidak ada cabaran dari awal perlumbaan selepas kesilapan Amir Rafiq. Tapi kredit tahniah kepada Amir Rafiq kerana dia akhirnya menamatkan perlumbaan di tempat yang ke-3. Selepas 8 pusingan, dia melepasi satu demi satu cabaran di hadapan. Dan kini berada di belakang Haris Rosmaza untuk tempat yang ke-3. Jadi ini keputusan selepas 8 pusingan diketuai oleh Famin Abdul Muttalib. Haris Rosmaza ke-2, ke-3 Amir Rafiq Ahmad Solihin, 4 Nur Ahmad Faris Nazrin juga konsisten. Diikuti dengan Syamil Akmal di tempat yang ke-5, Hafinas Muhammad Ali 6, 7 Syafiq Nazrul, 8 Aramuri Syarum. Seterusnya 9 Azri Haris, 10 Muttaqin Madin, 11 Azrul Effendi Hadi, 12 Danish Fitri, Danish Hakimi, 13, 14 Afiq Ilman, 15 Syafiq Aiman Badrukama Adli. Dan melengkapkan 4 lagi pelumba iaitu Nur Fakrul Adam Nur Farizal, Fakrul Fikri, 17, 18 Khairul Zawir Khairul Fauzi, 19 Yusdenil Hakim Fairuz. Selesai saringan untuk kategori Petronas Sprinter Pro Am Cup. Dan kita akan berehat seketika saja kembali selepas ini ialah warm up pabrikan Yamaha Petronas Super Series serta kategori Wamik Race yang berikutnya.
Fahmi, pertama sekali tahniah dapatkan kemenangan untuk heat kali ini. So setakat ni memang nampak macam perfect weekend dan dalam heat pun perfect start sampai finish pun perfect finish. So boleh ceritakan sikit pasal heat tadi? Pada permulaan heat tadi saya ada sebelum race saya ada plan dengan tim supaya saya dapat buat satu start yang bagus dan boleh buat satu gap. Dan alhamdulillah saya berjaya buat. Lepas saya dah buat satu gap dan saya tengok jarak yang selamat dan saya maintain saya punya pace dan kurang melakukan kesilapan sampai ke akhir lap. Baik, terima kasih. Tahniah and good luck untuk perlombaan nanti.
Kita redakan seketika untuk deparan perlumbaan. Kita kembali kepada warm up. Ini ialah perlumbaan warm up race iaitu Yamaha Petronas Super Series. Kelibat pelumba ini yang terus konsisten iaitu Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah adalah pendahulu yang mengutip mata penuh dalam 3 perlumbaan. Dalam sesi kelayakan semalam pun dia menunjukkan aksi yang konsisten, juga menjadi pelumba terpantas yang akan memulakan perlumbaan nanti di petak utama. Dan sesi warm up ini pun kita boleh perhatikan ini, walaupun catatan masa taklah sebaik sebagaimana dia, baru saya nak kata tak sama sebagaimana dalam kelayakan semalam, tapi sebenarnya lebih baik catatan masanya pagi ini, menghampiri catatan masa semalam ketika kelayakan. Untuk waktu ini Raja Abdul Rakib 59.809, tetapi dalam kelayakan 59.365. Yeah, Raja Abdul Rakib doing its neat work again, finding those fast lap times. It's improving already in Sector 1. Taking a chance some of the riders, and it's a bit tricky to overtake here. You run the risk of really losing the front because it's actually quite tight to run these bends. There's a wide area on the exit. It's just around the turns itself where it gets a bit tough to make a maneuver. I think the best of overtaking opportunity is at the second last turn. Turn 6, if you manage to block past there, you can completely take the line away from someone. And already we have the new fastest lap of the weekend. Raja Abdul Rakib with a 58.964. Level yang lain kalau kita tengok Raja Abdul Rakib dalam kategori ini. Jadi ini antara pelumba potensi. Dan memang dalam platform untuk perlumbaan One Man Race ni bagus untuk pelumba muda ialah tempat untuk mereka menapak, cari pengalaman, dan jika ada bakat yang boleh dibawa ke kategori yang lebih tinggi, dan itu pasti akan dipancing dan juga diambil oleh pasukan-pasukan yang berlumba dalam kategori-kategori utama. Let's look at the second times. Mirshan's on what could become the second fastest lap in the session, or Alif Muhammad Hafiz. That's taken that away, and Alif Muhammad Hafiz has just set the fastest Sector 1 of the session. A bunch of riders who haven't completed their laps yet, and they were all on improving times. So Raja Abdul Rakib again improves it a little bit more, 58.894. Mirshan was on a hot lap, and I think something happened in the mix. Arish Shazwan goes to second with the 1:05.16. Alif Muhammad Hafiz is next to cross the line. He'll be, there we go, 59.178, not too far. So Raja Abdul Rakib doesn't have the biggest advantage anymore because Alif is starting to look really, really strong. Dengan 59.178 dia perbaiki catatan masa dari pusingan ke 1 pusingan. Dan sehingga waktu ini 5 pusingan telah pun dilepasi oleh kebanyakan pelumba-pelumba, termasuklah pendahulu Raja Abdul Rakib, Alif Hafiz yang terus memberikan saingan. Sementara itu ialah Amir Hafiz dan yang ke-6 dia bersama-sama dengan Tang Kah Wing. Dan 3 lagi pelumba turut berada di sini, tapi kedudukan mereka berbeza. Yeah, Tang Kah Wing had a good practice session, but in qualifying, unfortunately, he had a brake issue which sent him right into the fence. Yeah, he was a bit hurt after that one, so he's going to be a bit shaken, a bit stirred. But Tang Kah Wing this season has been improving finally, and we're seeing Tang Kah Wing form up as a rider that's capable of really fighting for points positions. You see Tang Kah Wing finding his form for the race later on. Now Raja Abdul Rakib finding more improvements through Sector 1. Other riders improving are Mirshan as well. Well, improved already is Zulkaim. Mirshan on his improvements. There we have number 9. Mirshan with a good start. He's in top 3 for the championships standing. There goes Mirshan around second to last, around the last. Into the gas. He's on his own, so he has a bit of time to figure out this Tilo Intan layout himself. He comes across the line, 59. We have 3 riders in the 59, 9-1 now in the warm-ups. So a good climb up for Mirshan Ariz. Meantime, Raja Abdul Rakib has lowered the benchmark, 58.673. But Rakib is just going to be a matter of whether he can pull away, because Alif Muhammad Hafiz
is not too far behind, and if Malaysian can latch behind the pair of them, we could see a three-way fight for the victory. We follow Malaysian now around his lap. He's around turn 4 into 5. It's looking neat and tidy. With these YPSS bikes, you're gonna really have to run the rolling speed around and really be brave to roll that quickly. Around the second to last turn goes Malaysian Ariz into the last turn. He's not improving in this lap through sector 1, but maybe he's made time in sector 2. Malaysian now across the line. Comes across with a 1:01 on that occasion. Yeah, I truly think the trick with the YPSS in this layout is just roll as wide as you can. Carry as much rolling speed as possible. I've actually ridden one of these bikes before in LYL, and I realized that it really lacks that torque exit, and that's where the skill of the rider has to shine. They have to adapt to the machine and figure out the technique about it. Again, Ahmad Ryan Qayyum. Oh, there's a slider or a piece of debris on the floor there. And there we have a whole rear set dangling there. That is from Rajata Noor's bike. So that's unfortunate. We will have to exit from the remainder of this warm-up session. A strange one to happen. Raja Abdurraqib hasn't faster than his 58.673. Now there's Alef Muhammad Hafiz. As well, lapping the low 1 minutes. Arish Shahswan, who had a good start to this session, struggling to find any level of improvements. Fateh Balk is there, right behind Ryan Danish Roslan. Check flag out, and they will take the check flag. Amir Muhammad Hafiz improving on his final lap. Sorry, on his previous lap, 1:691. As it stands, it doesn't look like anyone else is on an improving lap. Mishan might be on a decent one. Yeah, Mishan is on did do a decent lap, 59.8. So Mirshan trails by 1.2. I think for riders like Mirshan and Alif, they're experimenting with the wider lines. There we have it. Warm-up is done. Thank you all to the fans who are joining us for round 4 here in Teluk Intan. For the round 4 of the Petronas Mam Malaysian Cub Prix Championship. And this is what it looks like for the Yamaha Petronas Super Series warm-up. Raja Abdurraqib, who will start from pole later on after yesterday's qualifying. He's first and fastest. Alef Muhammad Hafiz finding improvements in second. Mirshan Al-Riz in third, finding improvements as well. Arish Shahswan in fourth. Ali Imran fifth. Sixth is Amir Muhammad Hafiz. Seventh, Muhammad Zil Qayyum. Eighth is Shazril Akif. Ninth is Muhammad Akif Qayyum. In 10th is Amar Ryan Qayyum. 11th is Sheikh Muhammad Ishraf. 12th is Ahmad Harith Ikwan. 13th is Muhammad Hakim Rosman. 14th is Muhammad Aaron Rizki. 15th is Nur Fatiha Balkis. 16th Ryan Danish Roslan. 17th Muhammad Asfan Arish. 18th is Muhammad Afiq Shazani. 19th Putra Faris Fakrullah. 20th is Tanka Weng. 21st is Imbot Danish. 22nd Raja Atta Nur Muhammad Daniel. 23rd Danish Safwan Azmi. 24th Muhammad Arif Darwisi Muhammad Fuad. Then we have another warm-up done. After this, we have more warm-up sessions before the all-important shootouts and the Super Bowl for the CP150. We're going to head to a short break, and we'll catch you in a short bit.
Seterusnya ialah 18 pelumba untuk Honda RSX One Make Challenge. Satu lagi kategori terarah kepada pelumba-pelumba muda untuk perlumbaan satu jenama. Dari Yamaha kita beralih kepada Honda. Ini juga persaingan yang kita nampak ada sengit dalam kategori ini. Walaupun sebelum ini dikuasai oleh akhir Ramadan, tetapi apa yang saya katakan sengit itu kerana dalam sesi latihan bebas kelayakan diberikan tentangan oleh Haziq Naufal dan juga Hazrik Shah Muhammad. Lebih-lebih lagi untuk Haziq Naufal, pelumba dari Pulau Pinang, saya mengharapkan dia lebih tenang, lebih fokus untuk memastikan cuba untuk berikan cabaran yang paling sengit pada akhir Ramadan. Yang terus menguasai dalam 3 perlumbaan sebelum ini, dia di podium selaku pengumpul mata penuh sebagaimana Abdul Rakib. 75 mata. Yeah, Ramadan is really showing amazing form. So we have two really impressive riders in both sides of the park. From this one, Ramadan, and as we saw earlier, Raja Abdul Rakib. It's really interesting to see how they complete the rest of the season. We're reaching midway. We're in round 4 out of 10. Next round will be exactly midway of the season, and that's where everything starts to shape up. That's where things can actually change, and Hazrik Shah is slowly coming together. Just in LYL, took a bit of a slump, but nevertheless, Hazrik Shah still very much confident on his mission for the title. And we're having a good look at Akir Ramadan. Oh, getting on the gas early and getting a bit loose on the rear end there, Akir Ramadan. You can see the control that he has over his machine. He's confident. He knows exactly what he sets out to do every session. And I think that's what's really allowed him to be quite dominant in this field. It's not easy in a one-make championship to try and get a victory in the first 3 rounds itself, maximizing point-scoring positions, but Akir Ramadan has done so. But for now, in this morning session, Hazrik Shah looking pretty good. 55.8 from Hazrik Shah. That is faster than he was yesterday. Dia juga antara pencabar kepada Akir Ramadan. Yang kita nak lihat dalam perlumbaan nanti, ketiga Akir Ramadan. Ini 5 sebentar tadi yang melepas selekor terakhir, Haziq Naufal, yang juga berdekatan dengan Hazrik, tapi Akil tiba untuk pusingan yang ketiga tadi, lap yang ketiga. Walaupun tidak menyaksikan kelibatnya, tetapi dia adalah terpantas ketika dengan 55.2 lap 98, menghampiri catatan masa yang dilakukan semalam 55.020. Hazrik kedudukannya kedua dengan kelibat 2 pelumba ini, Hazrik, dan juga di hadapannya itu ialah Haziq Naufal. Yeah, it's almost as if Akil saw that Hazrik Shah was going quick and he immediately responded with a faster lap. 55.298. Akir Ramadan in qualifying managed to 55.020. So he's not exactly matched his personal best. Oh, ho, ho, ho. Sliding action there by Haziq Naufal. Haziq Naufal was second fastest in qualifying. In this warm-up, he's trailing behind a little bit, but it's impressive to see the control and the use of the rear brake there by Haziq Naufal. And as that happened, Akir Ramadan has gone faster at 55.157. Hazrik Shah going quicker in Sector 1. Just under 3.5 minutes left in this Honda RSX One Make Challenge. Keep your eyes peeled for Hazrik Shah, the number 10. He's on a hot lap as it stands. Might just go faster than Akir Ramadan if his second sector is impressive enough. Oh. Contact there, the second to last turn for Adam Mikhail. He's not too happy with that one. Understandably. Come across the line now. I think Hazrik Shah's in the pack behind these riders. Perhaps he's made a mistake somewhere because it's taking longer than it would usually take for a completed lap around here.
think we have some transponder issues because Haziq Naufal was definitely lapping, but it's only registered one lap, and that lap was a 3:58, which is definitely not Haziq Naufal's pace. Tengok dia konsisten berada di Lita. Dan mereka akan sampai satu lagi pusingan, 2 minit yang terakhir. Main Darwish. Dan yang penting ialah mereka menggunakan peluang ini. Mungkin timing tak kita mendapatkan catatan yang tepat, tetapi yang penting untuk setiap pelumba mereka gunakan peluang di bawah 2 minit untuk memastikan inilah sesi panaskan badan sebelum mereka dalam perlumbaan sebenar untuk pusingan yang keempat nanti. Jadi antara nama-nama yang kita sering sebut dan juga kita lihat aksi mereka itu akan juga disaksikan persaingan dalam perlumbaan nanti akhir Ramadan umpamanya. Haziq Naufal, Hazrik Shah Muhammad, Adif Ikwanuddin. Dan perlumbaan di sini sangat penting untuk mencabar kedudukan akhir Ramadan. Jika dia menang, dia akan menambah 25 mata dan mendapatkan mata penuh sekali lagi. Dan cabaran itu mungkin boleh menghalang penguasaan penuh akil ialah Hazrik Shah umpamanya, Haziq Naufal, Adam Mikhail umpamanya yang boleh memberikan cabaran. Mereka akan tamat kurang 50 saat saja lagi. Kumpulan besar ini Adam Mikhail juga dalam satu kumpulan ada 5 pelumba, walaupun cap sedikit tapi masih dalam satu kumpulan besar 7 yang meminta saudara bagian dalam Ryan Darwish untuk 2 selekoh sebelum mereka sampai ke selekoh yang keempat. Well, Akram Ramadan has just nearly beaten the lap record here. Lap record around here was by Nakib Rifki Zohami, 54.106. Akram Ramadan, 54.209 on that occasion. So if he pushes for one more, he might just make it for the new lap record. Tiga flag. Jadi kalau ikutkan setakat ini 54.2. Selesai. Warm up bagi Honda RSX One Make Challenge. Kita akan nantikan beberapa pelumba lagi saja yang akan keluar dari Lita. Tapi apapun, konsisten sekali lagi dari akhir Ramadan dengan catatan masa yang cukup baik, 54.209. Hazrik, Adam Mikhail, Wazif. Dan ini kedudukan mereka berdasarkan catatan masa. Dan catatan masa ini, kedudukan ini tidak memberikan apa-apa perubahan ataupun permulaan mereka dalam grid. Ini adalah sesi warm up. Permulaan grid mereka ditentukan berdasarkan kelayakan semalam. Namun untuk akil pasti dia akan bermula di petak hadapan. Melengkapkan barisan hadapan nanti ialah Haziq Naufal dan juga Hazrik Shah, kerana mereka merupakan pelumba kedua dan juga ketiga terpantas berdasarkan kelayakan yang telah pun berlaku pada hari yang pertama semalam. 54.2 menghampiri catatan terpantas yang pernah dilakukan di sini, iaitu oleh Nakib Rifki dengan 54.1 tahun lalu.
Baik, kita akan berehat. Kemudian selepas ini ada 2 lagi kategori masih lagi dalam saingan warm up.
Seterusnya kita fokus bagi kategori untuk warm-up race. Masih lagi warm up. Aeon Credit Service Yamaha 135 LC Challenge juga terarah kepada pelumba-pelumba muda. Mereka perlu gunakan masa yang ada ini untuk persiapan sebelum beraksi dalam perlumbaan sebenar. Al-Shakir Zufairi, jentera 16, adalah kedua terpantas semalam dalam kelayakan 56.498. Dia di belakang Haida Nur Akmal. Saingan untuk kelayakan semalam begitu sengit untuk kategori ini kerana di lap yang terakhir Haida sampai dengan catatan terpantas dia 56.390. Hanya 0.1 saat saja meninggalkan Al-Shakir Zufairi. Ikuti dengan Afiq Amdan. Afiq Amdan merupakan pendahulu dalam kategori ini selepas mengumpul 54 mata dalam 3 pusingan. Pusingan pertama dia menang, dia juara. Pusingan yang kedua terlepas podium di tempat yang keempat, manakala pusingan yang ketiga menamatkan perlumbaan di tempat yang ketiga. Hanya ketinggalan 5 mata di tempat yang kedua Al-Shakir Zufairi, 49 mata. Al-Shakir menang di LYL pusingan yang ketiga lalu, diikuti dengan Danish Rifki di tempat yang kedua. Tapi Danish secara keseluruhannya ialah berada pada kedudukan keempat di belakang Zakwan Anas yang mengumpul 46 mata. 1 mata saja perbezaan dan dua kedudukan 3 dan juga 4. Jadi bermaksud perebutan keseluruhan masih lagi terbuka dan juga sengit untuk kategori Aeon Service Yamaha 135 LC Challenge. Following Danish Rifki now. Running in fourth with 58.949. It's going to be an improvement coming in for him. Rifki, look at the qualifying session. Didn't go around too badly. Managed the 6th fastest lap time, 57.2. Comes across the line and said 58.3 this time, an improvement for the warm-up session. Weather-wise, it feels a bit cooler than it was yesterday, although the heat is building up now that we've reached about 10 o'clock. 30 degrees Celsius, 36 degrees Celsius, real feel. Expecting another hot day, but there are signs of clouds on its way for the afternoon portion. It's good signs because I think engines and brakes, as well as the riders, we're definitely suffering in the heat that we had. Because dry weather is good for racing at the same time. Stable temperatures. Ui. Oh, baik. Terselamat tadi sikit mendebarkan Zakwan Anas Azizul Khairi. There's always warning shots for these riders when they're trying something. You can see how it's on the limits here. The heat-wise, the grip-wise. It's not an easy weekend for anyone. For Hamdan, however, 57.3 in the first warm-up session for them. But Jabat now, 56.7. That is equaling his fastest time in qualifying. So, Ahmad Jabat finding the feeling early on, really building up for the race later this afternoon. So right now we're following, I don't know, Akmal and Ahmad Jabat. Them in second and first. Ahmad Jabat as it stands a whole half a second faster than the rider in front of him, Haidar Akmal. So position-wise, he'd want to get more or less away from being stuck behind Haidar. Ooh, we have a fall there. That's number 17. That's Zakwan Anas. Not the first one for him. Zakwan Anas not finding life here around the Tilo Intan layout easy. Oh, seorang lagi. Oh, Zakwan Anas. Still Zakwan Anas. Zakwan So masih lagi. Ya, Zakwan Anas. couldn't get that bike around, and yeah, looks like that could be Zakwan Anas' warm-up done and dusted. Lap time-wise, not bad, but the issue for him now is maybe that will take a hit towards his confidence. He might lack a bit of it as we head into the race later on. This is what happened with Zakwan Anas. Was it a second fall for him?
Oh my word, yeah, it is a second fall for Zakwan Anas. How unfortunate. That is a tough one of luck. He just got back on the bike and then he fell off again. Oh, you feel for him. You really have to feel for him. That is unfortunate. Kita harap dia recover semula untuk sebelum kembali dalam perlombaan nanti. Ini adalah sesi warm up. Tidak mempengaruhi sertaan masa dan juga kedudukan permulaan untuk Zakwan Anas. Zakwan berdasarkan kelayakan semalam di kedudukan yang kelima. Barisan kedua. Agak baik dari Zakwan Anas, pelumba dari Selangor. Dia dengan 56.87. 281, maafkan saya, 281. Zakwan 814 dan masa semalam. Jadi kita harapkan dia akan kembali dalam perlombaan nanti kerana inilah warm up akan berbaki 2 minit saja lagi. Juga terlibat Syed Wafiq turut berada dalam lintas termasuk dengan Akil Mirza di belakangnya itu. 5 mereka telah pun lepasi. Ryan Danish Roslan menjadikan 3 pelumba dalam satu kumpulan yang diketuai oleh Akil Mirza. Yeah, as of right now, this is the scrap for the last few positions. At the top, nothing much has really changed. 56.785, but Ahmad Jabbar is still the fastest. Fastest lap in qualifying was 56.390 by Hadanur Akmal. Fastest lap in 2023 prior to this was a 55.485. Nothing much changing in the grand scheme of things. No one else on a really fast lap, but Hadanur Akmal sitting in a decent one by the looks of things. Fastest sector 1. Zakwan Anas was on a hot lap. I don't know if he's rejoined, but for now, Hadanur Akmal on a hot lap as well. 57.358. Sorry, 56.681 on that occasion. So 56.681. That's this. A little bit shy of his best in qualifying. Kejap saja lagi akan tamat sesi warm up. Pelumba masih lagi ambil peluang untuk menuju lap yang terakhir. Yang tiba ialah Syed Wafiq bersama dengan 2 pencabarnya Akil Mirza dan juga Ryan Danish Roslan. Right now, no one else improving. It looks like it's a bit of a still warm-up session for the majority of these riders. Them probably finding their setups already and not too interested to push too hard for the race. We saw how scrappy it got with the Petronas Mam Cup for the A grouping. It's nearly just as scrappy for the B group. So wise move done by will be all of the junior riders in this category. So often riders can let the ego take over them and make so many errors happen, but this time round it's a mature ride from all of them. And this is what it looks like for the Aeon Credit Service Yamaha 135 LC Challenge. Hadanur Akmal, Muhammad Zaki, first and fastest. Second is Ahmad Jabbar Zulkarnain. Third is Afiq Hamdan. Fourth is Zakwan Anas. Fifth is Danish Rifki Yusnizam. Sixth is Muhammad Al-Shakir Zafairi. Seventh is Ahmad Muizzuddin. Eighth is Shah Zaifi Adli Shafendi. Ninth is Irfan Zafri. 10th is Muhammad Zulqaim. 11th is Muhammad Shami Mirzal. 12th is Muhammad Ikram Yusuf. 13th is Imbat Danish. 14th is Muhammad Nazmi Haikal. 15th is Muhammad Akin Nasran Azmi. 16th is Muhammad Najdad
Zakwan Azwardi. 17th is Muhammad Hakim Rosman. 18th is Shah Putra Muhammad Fadil. 19th is Ryan Danish. In 20th is Syed Wafiq Akil. 21st is Muhammad Akil Mirza. 22nd, Ahmad Harith Ikwan. In 23rd is Abdullah Huraira Abdul Razak. And 24th, Muhammad Azam Fikri Muhammad Fairuz. 24 riders completed the Aeon Credit Service Yamaha 135 LC Challenge. We're going to head to a short break and we will be back right after this with more action before we head into the shootouts for the CP 1-5.
Welcome to the final warm-up session of the morning portion for round 4. This time we flip over to the Vira KBS side. The young generations of tomorrow, as they make their way up and try to make their name and etch it into history. Last season when we came here for round 4 as well, Simon Hafiz, who has leapfrogged into the CP150 class, take the victory, but close behind is a man of flow for this afternoon's race, Faris Putra. So Faris will be looking to make it another good finish, but this time perhaps without the challenge from Aiman Hafiz, he might be able to run away with the victory himself. Namun apapun menuju ke sesi-sesi yang penting selepas ini, keadaan cuaca yang terus kering dan juga panas. Ini akan kemungkinan akan berlakunya perlombaan dalam keadaan yang panas di sebelah petang nanti. Jadi saya rasakan peserta dan juga pasukan sememangnya bersiap sedia kerana mereka telah pun harungi seharian sesi yang panas malam. Jadi apapun, 3 pusingan pertama dalam sesi warm up ini, Faris Putra kekal konsisten dengan pace yang cukup baik. Dia bergerak solo, bergerak bersorangan dengan catatan 51.7, permulaan yang bertenaga dari Faris Putra. Itu dia menuju selekoh yang ke-6 dan selekoh yang selekoh yang ke-5. Melepasi separuh perjalanan untuk tiba ke pusingan yang ke-4. Akif juga menarik di sebelah pagi. Akif Abdullah 51.8, antara pencabar juga Akif dalam kelayakan 51.862 saat semalam untuk Akif. Dan pagi ini pun kita lihat dia bersedia untuk memberikan cabaran kepada Faris Putra dalam perlombaan nanti. Yeah, speaking of Faris, he's just improved his lap time, 51.353. Looking quite dominant, 51.353. 51.3 wouldn't have been bad at all even last season, but he didn't win. His fastest lap in the race was 51.4. So Faris Putra already improving in Sector 1, but Rahim Kardani, who's also on the podium last season, won't be looking for good results here. Masing-masing boleh nampak mereka berusaha. Adi Putra Anaha juga sedang berusaha. Akan pasukan kepada Akif Abdullah, kedua-duanya dari pasukan Zenegis Honda KC Racing Team. Adi Putra Anaha dalam kelayakan semalam dengan 51.675 saat di kedudukan yang ketiga di belakang Akid. Kerana saingan secara keseluruhan untuk Wira KBS adalah Akif pendahulu 58, tapi ketinggalan 4 mata Faris Putra. Pasti dia dalam mencabar minggu ini untuk pusingan ke-4. Adi Putra di kedudukan yang ketiga 33 mata. Di belakangnya itu Nuzul Adi keseluruhan dengan 30 mata. Ahmad Ikram Danish. Yeah, Ikram Danish going down there. See the marshals and the medical officers as well running quickly, just checking him, and an okay sign there just to say the rider is fine. Let's see what happened to Ikram Danish. He just went wide into the airbag and just couldn't get that bike stopped. And yeah, that was a scary one. Ikram Danish lucky to get away with that without any proper harm done to himself or the bike. Thankfully he is okay. The flag still being waved in that portion of the track. It's done at the first turn. Matikan dulu keadaannya itu selamat untuk dia kembali dalam perlombaan nanti. Dan ini kelibat Adam Shazril yang juga bergerak bersorangan, salah seorang pelumba dari Petronas Yamaha Racing. Mereka mempunyai 4 pelumba. Arfan, Ryan Kardani dan juga Faris Putra. Dan keempat-empatnya itu dalam kedudukan yang berbeza secara keseluruhan selepas 3 pusingan. 47 Syami Aiman pada 2 minit 25 saat
masing-masing menggunakan peluang. Oh, dari bahagian dalam. Sedikit bahaya tindakan Syami Aiman, tapi yang penting yang bersedia juga yang menyedari kehadirannya itu jentera 486 tadi dan sempat mengelak. Yeah, it's a bit scrappy this warm-up session from these riders. Everyone's a bit bunched up. They need to give each other a bit of room. There's no point battling and jousting in a warm-up session. It is, as it's coined, a warm-up. The main key is to just get the feeling into the bike, try a couple more setups, and not to take too much of a risk. The main thing to think about is the race later on this afternoon. Right now, Farah Putra continuing on in his dominant form, 51.096. It's nearly on the border of nice 50 second timing. Should have been well within the fastest lap times ever around here. Ooh, we have a bike issue there. Is that for Farah Faisal? I believe that is. Unfortunate for Farah Faisal. It's already been a tough weekend for him. It's looking like it's only going to get tougher now. Bike issue at the end of the warm-up session. Not ideal when the next one is just a race. So the team are going to have to work really, really hard to make sure that that bike is in working shape for the race later on. Farah Faisal, one of the promising talents coming up years ago, but just struggling to find the form now. It's really unfortunate how some riders can show so much promise but take an unfortunate slump in form and just struggle to find their former self again. As of right now, improvements from Akif Shah and Akif Abdullah. Akif last season here in the race didn't go around too well. Still managed some decent points but wasn't able to really contest for the victory or any of the podium spots. You'll be looking for a bit of payback for last season. Not sure what he's made of. For Akif Abdullah, just his luck around Cubprix hasn't been smooth sailing. There's been a bit of inconsistencies here and there. It's just not been able to dominate at the front for Akif. He's always been close, but just never close enough, unfortunately. Checker flag yang akan menamatkan kesemua pelumba untuk sesi warm up. Mereka akan sampai untuk lap yang terakhir. Farah Putra dengan 52.085. Ini lap yang terakhir, tapi 51.096 adalah yang terpantas dilita dan juga dimiliki oleh Farah Putra. Akif permulaannya bertenaga di sebelah pagi ini untuk sesi warm up. Jadi kita jangkakan perlumbaan nanti akan ada perlumbaan sengit untuk Wira KBS di pusingan yang keempat ini. Dan selesai dalam sesi ini kita menyaksikan pengesahannya Farah Putra 51.096, Akif kedudukan yang kedua, Akif Shah, Ryan Kardani 45, Aman Ikram Danish 6, Muhammad Al Syafiq Amir Rozaki 7 Adi Putra Naha, Aram Shazril kedudukan yang ke-8. Dan keseluruhan kedudukan catatan masa ini tidak menentukan kepada permulaan perlumbaan mereka. Sebaliknya, penentuan ini berdasarkan catatan masa yang telah disahkan dalam kelayakan yang berlaku di hari yang pertama. Babitkan 24 pelumba kesemuanya dalam kategori Wira KBS. Kategori yang sengit dan juga menarik untuk kita saksikan perlumbaan yang akan berlaku hari ini. Untuk Wira KBS di sebelah petang, 3 petang adalah perlumbaan mereka. Selesai. Dan kita akan berehat sebentar saja dan kembali nanti shootout kepada kategori CP125.
Baik, ini ialah shootout yang pertama. Shootout pertama untuk CP125. Shootout ini ialah perebutan grid 21 hingga 24. Jadi 21 hingga 24 bermaksud ada 4 slot grid di belakang. Jadi satu pelumba akan terkeluar. Di kalangan 5 pelumba ini, Farah Hakimi, Izam Hanafi, Alif Ashraf Tahiruddin, Muhammad Adi Putra Rahman dan juga Irfan Adnan. Berdasarkan kelayakan semalam, catatan masa ini Irfan Adnan adalah kedudukan yang terakhir semalam dengan 54.875. Dia boleh mengubah nasibnya jika dia berjaya untuk mengatasi 4 pencabarnya untuk berada dalam perlumbaan nanti. 24 pelumba sahaja yang akan memulakan aksi untuk CP125. Selepas ini ialah shootout kedua untuk perebutan grid 1 hingga 10 untuk 10 pelumba terpantas berdasarkan kelayakan semalam. 2 kumpulan dipecahkan untuk CP125 dan ketika 3 lap yang pertama ini berbaki 6 minit 30 saat. Catatan terpantas ialah milik Farah Hakimi dengan 51.712. Cetera 11 yang sedang melepasi selekor ke-6 dan juga selekor terakhir. Oh, hampir-hampir tadi kedudukan sedikit berbahaya. Alif Ashraf Tahiruddin, dia terselamat dan juga sampai untuk pusingan yang keempat yang terus sedikit ketinggalan di belakang, walaupun tadi dia rapat berada di belakang Farah Hakimi. Belakangnya itu ialah Izam Hanafi Amran. Ini dia Izam Hanafi. Left Ashraf with a bit of a warning there for himself. Ferdinand playing catch up right now. He's trailing by 2.9. There'll only be one that's relegated out of the running for the final race. As it stands right now, Ferdinand had the biggest risk. We've got 3 runners from the CP125A, 2 from the CP125B. Farah Hakimi leading the charge. Farah Hakimi quite a distance ahead timing-wise, 1.2 away from Izam Hanafi. Farah Hakimi starting off his shootout 1 dominant. And it should be looking good for him in the race with this kind of pace. Should be able to fight for good point scoring positions. Then here running together, Farah Hakimi, Alif Ashraf at the tail of it, and a bit of disagreements there. It looks like potentially bike issues for Farah Hakimi. He peers off to the right there. As of right now, he is safe for his position to be fastest in the shootout 1. This is Irfan Adnan. This is the rider at risk at the current time of being, trailing by 2.9. Adnan has had a rotten bit of luck this season. Sampai. Oh yeah, it is definitely an issue for Irfan Adnan. So that bike will be wheeled off to his respective crew and team. They're gonna have a good look at that bike because not much longer they have to go racing and they have to get that bike in working order by the time we're done with our lunch break. Apapun Irfan Adnan terus berusaha. Dia melepasi 6 pusingan. Oh, di hadapan itu Izam Hanafi. Nampak dia ada cuba untuk perbetulkan gearnya, tapi kedudukannya hampir terselamat, tapi bukan lagi mutamat. Kita akan nantikan kerana masih ada peluang kepada pelumba-pelumba ini kerana ada 3 minit 30 saat lagi. Kalau ikutkan kedudukannya, Farah Hakimi walaupun mengalami masalah jantung, tapi dia telah pun berjaya yang catatan terpantas 51.712 untuk seketika mendahului Alif Ashraf Tahiruddin yang memperbaiki catatan masa dengan 52.734. Izam Hanafi ketiga 52.956 saat. Barulah Adi Putra Rahman dan diikuti dengan Irfan Adnan. Irfan perlu lagi berusaha kerana dia agak sukar untuk mendapatkan di bawah 54 saat kerana untuk waktu ni 54.634 saat. Berdasarkan catatan dalam kelayakan 54.8 saat. So a bit of improvement, but it's not enough.
to keep him safe from relegation right now. And good improvements from Alif Ashraf. Alif Ashraf, who had issues with the bike from the start, seems to have a decent improvement package-wise. And Alif Ashraf slowly coming together. And I think by the end of the season, if everything keeps on going to plan for him, we might see Alif Ashraf contesting for point-scoring positions by the end of the season, and that would be really good to see. Both Alif Ashraf and his brother Ayman Tahiruddin, they were good talents coming up in the ranks back in the day. As a privateer in the CP125 class, it is not an easy category to contest with. You have factory teams running with much bigger budgets, but still putting on decent efforts is Alif Ashraf. He proves again 52.274. I tell you what, with 1 minute 40 seconds left, he might just find what he needs to take it to number one. Which again, it's not going to put him directly into a point scoring position, but it's going to be, one, a good boost to his confidence going into the race. And at the same time, you know, it's still one grip place up. And at a track like this where it's hard, if you're starting from the rear, any advantage that you get from the start is going to be a good one. 7 minit terakhir. Oh, hampir tadi. Tapi terselamat lagi. Beberapa situasi sedikit mendebarkan. Tadi Alif pernah berlaku situasi begitu, dan tadi ialah Adiputra Rahman yang berada di belakang Alif Ashraf. Berdasarkan catatan masanya, dia ketinggalan 0.5941 dan mereka tiba satu lagi pusingan, tapi kedudukan itu tidak berubah. Alif masih kedudukan yang kedua, 3-4, iaitu Izam Hanafi Irfan. Dia semakin sukar untuk memastikan dia layak untuk dalam berlumba dalam perlumbaan nanti. Satu pelumba saja akan terkeluar, seorang pelumba saja akan terkeluar. Kerana hanya 24 pelumba, ini perebutan grid 21 hingga 24 di barisan belakang. Dan akan diisi 4 pelumba. Kemungkinan itu akan diisi oleh Haziq Hakimi, Alif Ashraf, Adiputra Rahman dan juga Izam Hanafi Amran. Kerana Irfan looks like for Irfan Adnan, it's not going to happen this time round. That's another struggle for Irfan Adnan in round 4 in Teluk Intan. He's going to have to be doing a lot of work after this to try and get Irfan and that bike up to spec. Again, it's not easy coming into the CP125 class as a privateer to contest with some of the best teams, but that's how it's done. With that said, Haziq Hakimi maintains at the top. Alif Ashraf, good to see that one of the privateers improving and finding the steps forward. Ultimately, it's unfortunate for Irfan Adnan, he will have to pack his bags up early. Jadi rasminya Haziq Hakimi mengetuai untuk shootout yang pertama dengan 51.712, diikuti tempat kedua Alif Ashraf Tahiruddin, Muhammad Adiputra Rahman ketiga, 4 Izam Hanafi Amran, manakala tempat kelima terakhir itu Irfan Adnan. Jadi nampaknya kita dah selesai shootout pertama. Sekembali nanti aksi yang lebih penting untuk shootout kedua, 10 pelumba terpantas yang akan kembali merebut grade 1 hingga 10 selepas ini.
Dia teruskan untuk perebutan 10 grade utama untuk CP125 untuk shootout yang kedua. Ini babitkan 10 pelumba terpantas berdasarkan catatan masa kelayakan semalam, iaitu arah kepada Idlan Hakimi Radwan, Izam Iqmal Izambli, Haris Farhan Bahrain, Aras Tsunami, Adib Arshad, Syamil Amsyah, Farish Iqmal, Adib Putra Soekarno, Adib Haris Hazwat, Daniel Johan. Yeah, just looking at what we're witnessing there. A lot of riders going slow. Race direction, we'll be having a look at that. That is usually not allowed. But now they're getting on with it. Let's hope to not see any more slow cruising around. For now, Idlan Hakimi leads the train of riders. He's trying to find himself a bit of a gap, but behind him is a rider looking to take advantage of this situation. Kita nak ucapkan terima kasih kepada penonton yang ramai hari ini di Facebook Live. Terima kasih kerana bersama kami dan juga ada di kalangan viewers daripada Indonesia. Terima kasih sahabat-sahabat dari Indonesia yang terus menyokong dan juga menyaksikan Cubprix. Yeah, big shout out to all the Indonesian viewers and our Filipino viewers as well. Welcome to the Petronas Mam Malaysian Cub Prix Championship. If this is your first time, if it's not your first time, welcome back. And you're joining us for the 4th round of the 2025 season. In a brief introduction, we have what is internationally known as underbone racing, and this particular category is the 125cc, the CP 125. So where we see young talents on the rise to the Premier class that we have, the 150cc's. But now, Adib Arshad takes the charge at the top with a 50.992. Idlan Hakimi, not too bad. Hakimi adalah terpantas dalam kelayakan, tapi penentunya untuk permulaan grid mereka adalah sesi ini, shootout ini, dan masing-masing mahukan di barisan hadapan kerana letak kecil sebegini di Teluk Intan. Bila bermula di hadapan akan ada sedikit kelebihan. Jika mereka bermula di bahagian belakang agak sukar untuk memintas kerana laluannya kecil dan juga mencabar walaupun 7 selekoh. Dan kita lihat 3 lap 4 pusingan untuk Adib, dan catatan masa kembali semula kepada Izam Iqmal yang mendahulu dengan 50.765. Izam Iqmal adalah pendahulu keseluruhan selepas 3 pusingan, 58 mata. Dia menang ketika di pusingan pertama, tempat kedua ditangkap manakala terlepas podium di LYL. Oh, Izam. I think that was Adib Putra. Oh, Adib Putra tadi. Yap. Izam masih lagi dilita. What's happened to Adib Putra? That's another one who's had bike issues. Maju Motor has been having problems this week, and oh, he's aggressive there. But yeah, for Maju Motor, problems for Kasma's bike, and this time looks like more problems for Adib Putra, and we saw that early on as well. Something not going too well in that paddock this weekend. Adib Arshad improves his time to 50.4. Izam, despite that bit of a error at the second to last turn, he is up into 3rd now because Aras Tsunami comes through with a 50.371. 0371 semakin baik catatan masa pelumba-pelumba, termasuklah pendahulu Arash. Arash sebenarnya 51.026. Dan lebih ramai pelumba yang lakukan di bawah 51 san, 5 pelumba. Adib kedua, Syamil Amsyah ketiga dengan 50.537 catatan terbaru dari Syamil. Dan yang terbaru pula ialah Adib Arshad yang kini menjadi terpantas 50.336. Ke-27, dan ini adalah bersorangan Arash Tsunami yang seketika tadi mendahului. Kini dia ketinggalan 0.035 saat di belakang Adib Arshad.
tapi masih lagi dalam kedudukan yang baik untuk Arash. Tsunami nombor 7. Selepas 3 pusingan, Arash di secara keseluruhan di tempat yang ke-8. Dia mengumpul 23 mata. Masih ada peluang untuk memberikan saingan untuk kedudukan keseluruhan bagi Arash. Musim ini dia bersama dengan atas ASM Motorsports. Ade Barsha, this could be a remarkable result. He had a few big crashes, one really big crash that brought out the red flag. And as of right now, he stands on provisional pole. Izam Iqbal closes the gap down to 0.016. 50.352 for Izam Iqbal. 50.336 for Ade Barsha. And not too far behind is Arash Tsunami with a 50.390. Absolutely slim margin. Farah Hakimi 50.406. That's less than 0.1 of a second between the top 4. Syamil, ditolak tempatnya kelima untuk waktu ini. Semalam dalam kelayakan Syamil dalam kedudukan yang cukup baik, tapi dia masih ada peluang 2 minit 50 saat. Dan Adib Arsyad terus baiki catatan masanya. Semakin laju Adib, 50.303 saat. Semakin menarik. Oh, tadi 81 kita dah nampak kelibat Adib Putra yang sudah berada di litar ketika ini. Dia masuk ini 81 Adib Putra. Ade Barsha extended his gap ever so slightly, 50.303. We're going to look out for Adi Putra Sukarno. We know how good he was around here last season. Let's see whether or not 51.144. It's not going too well for Adi. He's got 2 more laps at least to make an impression. As of right now, he will start from 3rd row. Adi Barsha shedding more time off at the top. 50.242. What a turnaround this has been for Adi Barsha. Wow, dia perbaiki dari satu pusingan ke satu pusingan. Bermaksud dia semakin laju. Dan sekali lagi kita mengharapkan Adi Barsha mampu untuk konsisten dan juga fokus dalam perlombaan nanti. Dan semalam pun dia terjatuh dalam sesi awal. Jadi kita mengharapkan dia akan terus mencabar dalam perlombaan nanti. Mencabar Izam Iqbal, mencabar Idlan Hakimi. Idlan Hakimi menang di LYL. Dan seketika Idlan di tempat yang keempat berdasarkan 50.406. 7 pelumba sekarang ini yang berjaya lakukan di bawah 51 saat. Semakin laju kesemuanya. Dan bermaksud mereka semakin bersedia apabila telah memengaruhi sepanjang hari semalam di sini. Jadi menambah lagi keyakinan untuk bersaing yang lebih sengit. Kurang 1 minit akan tamat. Shootout yang akan memutamatkan kedudukan grid dalam perlombaan nanti dalam 10 pelumba ini. Adi Putra, di mana kedudukan Adi Putra ke-8 dengan 51.144 saat. Masih separuh kita untuk satu lagi pusingan. Oh, ini dari bahagian dalam. Oh, agak agresif sampainya itu Farah Iqbal. Oh, Farah struggling in this shootout. It was quick in every session before this on Friday, but today's not going well for Farah. As of right now, he stands in 6th. Farah Tsunami just improved his time ever so slightly, 50.318, but Ade Barsha has been shedding away as well, 50.084. Adi Putra Sukarno, yeah, just unable to, that's Adi's session done. He slowed down on this lap. So Adi will be starting from 8th. Best he can hope for. Harith Farhan is on an improvement. Good sector 1. It's right behind. sampai ke selekoh yang ke-6 sebelum satu selekoh terakhir, selekoh kanan untuk mereka tiba. Ini pastinya merupakan pusingan terakhir, lap yang terakhir untuk menyaksikan kedudukan muktamad untuk kesemua pelumba ini. Tidak ada perubahan.
Sebaik tibanya Izam Iqmal dengan 51.005 tidak mengubah untuk dia akan bermula di petak yang ketiga di belakang Arash Tsunami. Peningkatan daripada Arash untuk permulaan perlombaan nanti. Adib adalah terpantas. Syamil di kedudukan yang kelima. Kita akan nantikan keputusan rasmi untuk shootout yang baru saja tamat. CP125. Ini keputusannya. Adil Rashad adalah yang terpantas. 50.084 saat. Ikuti dengan Arash di tempat yang kedua, ketiga Izam Iqmal Izamli pendahulu setakat ini. Manakala peta 4 nanti Idlan Hakimi Radwan, 5 Syamil Amsyah, 6 Harith Farhan Barin, konsisten persembahan Harith, 7 Farish Iqmal, 8 Adi Putra Soekarno yang bermula sedikit lewat dan berjaya untuk menempatkan 8 kedudukan terbaik. Daniel Johan tempat 9, 10 Adib Haris Hazwat. Kita dah selesai untuk shootout. Untuk kategori CP125, kita akan berehat seketika saja. Kembali nanti Super Pole untuk CP150. Adib, pertama sekali tahniah dapatkan P1 dan pole position untuk perlombaan nanti. So, semalam bukan hari senang untuk Adib, banyak insiden, tapi hari ini Adib berjaya untuk dapatkan pole position. So, boleh ceritakan sikit macam mana session shootout tadi? Okey, masa shootout tadi saya guna setting yang baru. Kita orang cuba try set up suspension. Jadinya kita orang cuba untuk buat shootout dan alhamdulillah menjadi setting tu. Dan juga masa semalam saya setiap keluar saya jatuh sebab saya mencari setting dan mungkin orang nampak muka saya dah nampak macam putus asa, tapi hari ni insya-Allah saya comeback dengan semangat yang baru dan saya nak terima kasih dekat mekanik saya dan data engineer saya yang betul-betul lumus membuat motor saya dan saya jatuh, diorang set up balik semua bagi perfect, dan juga ibu bapa saya yang mendoakan saya. Bagi Adib, untuk minggu ni, apa yang cabaran yang paling besar untuk perlombaan nanti? Bagi saya, cabaran saya rasa cuaca agak panas dan track agak sukar, teknikal, dan juga rider-rider semua dah laju. Kita tengok time semua tak banyak beza dan saya rasa nanti masa race kelompok yang agak besar, jadinya kita memerlukan strategi yang bijak. Terima kasih Adib, good luck untuk race nanti.
Kita mulakan debaran untuk kategori perdana CP150 untuk Super Pool. 10 pelumba yang akan kita lihat seorang demi seorang. Yang bermula ketika ini berada di lita ialah pelumba dari pasukan Honda Extremo Yuzi Racing, Syarul Shazras Syarul Yuzi. Centra 61 lap sebelum satu flying lap untuk best lap untuk menentukan permulaan grid mereka dalam kelayakan. Syarul Shazras 48.8 tahun lalu di sini pun dia layak dalam Super Pole. Nombor ke-10 juga yang keluar terlebih dahulu dan dia memulakan di petak 9. Jadi kita akan mulakan aksi untuk Syarul Shazras 7 selekor. Selekor yang pertama berjaya dilepasi Shazras. Pastinya dia fokus untuk ada 6 cabaran di hadapannya untuk memastikan satu pusingan terbaik yang mampu dicatat. Kalau ikutkan tahun lalu Shazras mencatatkan 48.635 tetapi hari ini adalah hari yang berbeza walaupun di lita yang sama. Sedikit sliding tadi untuk Shazras, mungkin akan memberikan kesan kepada satu lapnya, tapi dia kini menghampiri untuk tiba selekor terakhir. Nampak sikit guapa untuk Shazras selepas melepasi selekor ke-7. Pasti memberikan kesan kepada catatan masanya. Apa yang penting, dia selamat, dia sampai dengan 50.215. Sedikit saja kesilapan Shazras. Terutamanya apabila dia masuk di selekor yang terakhir. Agak mendebarkan pelumba yang pertama. Tapi apapun, Shazras ada catatan masa. 50.215 untuk Shazras. Yeah, that was a wild bull ride there for Syarul Shazras aboard that RS150. Really looked like he was going to lose it a couple of times there, but thankfully Shazras managing to complete it. And now we head on to the next one in the list. It's Faiz Zekri Sabri. Faiz Zekri, one of the riders who switched teams and has been impressive this season with the ATAS AHM motor. Let's see what Zekri can do now. There goes Faiz Zekri. A green flag indicating that his lap time has begun. This is the time that has to be a clean one. Bits of an error there on the entry to the first turn. You can see the readjustment that Faiz Zekri had to make mid-turn as well. So it might have taken some time away, but if he can make the rest of it clean, he should be able to find a very low 50 or a higher 50, or higher 49. As of right now, he's not going to be battering against Shazras' time, but then again, Shazras lost time in the final few sectors. Here goes Faiz Zekri into the second to last turn. Has to make it clean, and he clips the apex under the braking area. And let's see whether Faiz Zekri manages to topple Shazras. He does, 49.5. So an error for Faiz Zekri, but not as big of an error as Shazras earlier on. So Faiz Zekri for now, 49.515 is the new benchmark to beat. And not a bad start. This is what happened to Faiz Zekri. Leg dangling as he turns into the second to last turn, but just as he reaches the apex, he clips the apex. So that's what happened there for him. Just played it a bit too tight there, Faiz Zekri. Selesai dua pelumba yang nampaknya kurang sempurna dalam satu pusingan. Reaksi dari Faiz Zekri dan juga Syarul Shazras, walaupun ketika ini Faiz Zekri adalah mendahului dengan catatan masanya 49.515. Dan kita beralih kepada pelumba ketiga, Muhammad Helmi Azman, pelumba dari Maestro SCK Honda Racing Team. Pelumba ketiga semalam, Helmi dengan 48.770 melayakkan dalam 10 pelumba untuk beraksi dalam sebuah perebutan 10
Cubprix. Jadi Helmi perlu bersedia dan juga fokus untuk tidak membuat kesilapan sebagaimana dua pencabarnya Faiz Zakri dan juga Syarul Shazraz di selekoh ini. Selekoh 6, belum selekoh ke-7, yang mana sedikit kesilapan dari Syarul Shazraz. Bermula untuk Helmi Azman. Tahun lalu di sini dia tidak dalam 10 pelumba untuk Super Pole. Dia menamatkan perlumbaan di sini tempat ke-10. Jadi Helmi berpeluang untuk memberikan cabaran dalam CP150. Kita perhatikan setakat ini tidak ada masalah dari Helmi. Dia masih dalam kedudukan yang baik untuk memastikan mengatasi 49.515. Dua selekoh. Okey, dalam kedudukan stabil untuk Helmi. 7 selekoh yang ke-5. Helmi menghampiri untuk sampai ke selekoh yang sini perlu beri perbaikan dari situ, tapi dalam kedudukan yang baik. Okey, dia selesai. Di situ menghampiri, tapi dia akan sampai dengan catatan masa untuk Helmi Azman. Dia terus melonjak selaku terpantas 49.167. Kelebihan 0.348 saat mengatasi catatan masa Faiz Zakri Sabri untuk mengambil alih selaku pendahulu. Jadi Helmi adalah perdana aras yang terbaru 49.167 saat. Baik daripada Helmi. Walaupun di penghujung sedikit saja melepas selekoh yang ke-6 menuju selekoh yang ke-7. Here we have now Daniel Shami. Something just came off of his bike by the looks of it. Is that a peg that came off? Yeah, Daniel Shami acknowledging that something did fall off, and I think he's looking down at the bike. Yeah, something did come off there. Nevertheless, here comes Daniel Shami now, despite something that looked like it fell off. He goes now to begin his flying lap. Daniel Shami takes it into the first turn. Shami looking like it's a clean run so far through turns 1 and 2. This is looking like a clean lap for Daniel Shami. He might take it to the top for now. Here he comes through sector 1 complete, and yes, it is the fastest sector 1. He's on course for 48 second lap time. Leg dangling as Daniel Shami goes to the final portion, and the rear tire sliding around there for Daniel Shami. Not enough heat by the looks of it yet for Daniel Shami into the second to last turn. It's clean through here. It's a nice flow running through the last section. Will it be enough for Daniel Shami this time? He comes across the line. 48.7. He's the first to break into the 48s. And had that error not happened, we could have probably seen a mid-48 for Daniel Shami. That was very, very impressive by Daniel Shami, who didn't have the easiest of days yesterday. And that was actually faster than his fastest time yesterday so far. Cosma there with the illustrious character that he is. Seorang lagi pelumba dari pasukan yang sama, dari pasukan Petronas Mam Yamaha Maju Moto, Nazrul Izzat Baudin. Dia juga antara pencabar. Nazrul Izzat, dia perlu mencabar 48.700 rakannya. Daniel Shami, pelumba baru yang kembali semula dalam saing Cubprix untuk musim 2025. Kita akan nantikan untuk Nazrul Izzat. Tahun lalu di sini dia memulakan di petak ke-8 selepas aksi Super Pole, dan dia akan memulakan untuk mengharungi 7 selekoh. 1 pusingan, 1 catatan masa terbaik yang perlu dicari oleh Nazrul Izzat. Ketika ini dia perlu mengatasi 48.700. Selekoh pertama tidak ada masalah untuk Nazrul Izzat.
Selekor yang pertama. Kita nak lihat. Oh, okey. Di sektor yang pertama nanti, adakah dia mampu untuk memastikan dia dalam kedudukan yang baik. Sektor 3-4. Nampak bersih, nampak clean daripada Nazrul Izzat. 1+9. Dia perlu bertingkatkan kelajuannya menuju sektor yang kedua untuk separuh lagi perjalanan untuk dia mengambil. Okey, clean cantik 2 selekor terakhir. Kita akan lihat berapa catatan masa Nazrul Izzat untuk mengutamakan kedudukannya dalam perlombaan nanti. Dia akan memulakan di petak yang kedua di belakang Daniel Syami. Oh, 0.364 saat di belakang Daniel Syami dengan catatan 49.064 saat. Dan dia bermaksud Daniel Syami kekal selaku terpantas seketika selepas 5 pelumba yang telah pun keluar, termasuklah Nazrul Izzat yang mencatatkan 49.064 saat. Dia akan bermula di petak kedua, tapi itu bukan muktamad. Here comes Ayman Hafiz, someone who has really a good memory of Teluk Intan, making a victory here in the KBS class last season. He comes now to the CB150 class with a new challenge on his hands, a much more powerful bike, a different setup, a different team. He's done really well this season to be already in the Super Bowl running, to be in the top 5 fastest lap times on Friday. Ayman Hafiz, he's new to the CB150 class, but he's making himself look like he's no stranger to this. Getting the heat in the brakes already. Just cruising now as he drops the gears and gets ready to begin his flying lap. The concern is he's riding so slow that he might not have enough heat in the tires. He will have heat in the brakes, but tire temps will be a concern. He gets his head down now to begin his Super Bowl flying lap. Ayman Hafiz looking a bit shaky as he entered the braking zone, but smooth, very calm entry into turn 1. Not really aggressive, which might be the trick around here. Remember, he's won here in the past, so he might know a thing or two. Let's see what he does in Sector 1. He goes into the chicane now. Ayman Hafiz, Sector 1, he's a lot slower. Yeah, it's not looking to be the one for Ayman Hafiz. 0.3, he's adrift from Shami's lap time of 48.7. As of right now, he's looking at a 50-second timing, and it's not looking a spirited lap. This one for Ayman Hafiz. He's pushing a bit more now, but doesn't look like it's going to be enough. So it's not the Super Bowl to be for Ayman Hafiz. He comes across the line, 50.6. So yeah, just a strange one there for Ayman Hafiz. We expected fireworks from him, but just not meant to be this time. So Ayman Hafiz, the best he can hope for is 6th. And we have 4 more extremely fast riders in the CB150 class to go. Nampak lebih tenang tadi Ayman Hafiz untuk dia mengisi petak ke-6. Jadi 4 pelumba. Pelumba berikutnya pelumba yang ke-7 yang sedang menyusul ketika ini, iaitu Kasma Daniel. Kasma memulakan minggu ataupun pusingan keempat dengan lebih agak mencabar. Dia tidak keluar dalam latihan bebas. Ada masalah dengan jentera, tapi dia semalam dalam kelaikan cukup merasakan dengan semangatnya dan juga push untuk memastikan dia dalam 10 pelumba untuk memastikan dalam Super Bowl, dan dia berjaya dengan 48.539 saat untuk menjadikan dia turun untuk pelumba yang ke-7 ketika ini. Jadi dia akan sampai dan akan memulakan satu pusingan. Kita tak sabar untuk melihat aksi dari Kasma. Dia pasti mahu mencabar catatan masa 48.700. Dia sampai ke selekoh yang pertama. Pastinya itu mudah untuk Kasma. 2 selekoh yang nampak masih dalam kedudukan yang baik untuk Kasma. Kasma perlu memastikan dia nak berada di barisan hadapan. Okey, dia terpantas setakat ini dengan
di sektor yang pertama, jadi berpeluang untuk kita melihat mungkin akan mengubah kedudukan dan juga menolak Daniel Syami. Apapun, kita akan nantikan kelibat Kasma Daniel yang akan sampai 2 selekor terakhir. Sektor yang pertama 21.5 saat, dia melepasi selekor terakhir. Jadi Kasma dalam kedudukan yang baik untuk memastikan bermula di kedudukan yang tepat untuk permulaan perlombaan. Jadi dia mengambil alih selekor pendahulu dengan 48.485 saat, mengatasi rakannya iaitu Daniel Syami yang ketinggalan ataupun perbezaan 0.215 saat. Perkembangan yang baik pelumba dari pasukan Petronas Sprinter Yamaha Maju Motor. Jadi Kasma adalah pendahulu terpantas seketika dengan 48.485 saat. Setiap selekor percaya dilepasi oleh Kasma. Dia tenang saja mengambil setiap selekor. Dia kini akan bermula di petak pertama, tapi dia kena nantikan 3 pencabar yang akan menyusul. And now we head over to Azra Kimanwar. Has been smooth and quick all through every session that we've seen him on this week. It's a new challenge. It's a Super Bowl. It's a 1 lap. The pressure is immense when all eyes are on you. That's right. Comes run now for his warm-up lap. It's a spirited warm-up. It's a bit of a push, trying to get the heat in those tires and into the brakes as well. And Azra now comes around the last turn to begin his flying lap. The green flag will be indicated, and his time begins now. Azra tucking in, trying to get as slipstream as possible. Push through turn 1, looking smooth, looking calm, but it's a very nice flowing line. The rear tire there just begging for grip, but Azra keeping it on the very limit. This might be very, very good for Azra. He comes into the chicane now. What's sector 1 looking like for Azra? Ooh, he's still half a second adrift from Kasma's time, but can he make it up in the next few turns? Azra, leg dangling as he tips the bike into the left. The rear tire just sliding around, but very controlled for Azra Kemanwar. Into the second to last turn. Comes around the tire there. Looked like it was looking to be tucked in. But here comes Azra tucking in under the front of the bike. He looks to his right. Ooh, 3rd place is the best Azra can hope for. 48.897. Not the super pole that would have been desired, but still a decent result for Azra Kemanwar. As of right now, Azra, the best you can hope for is 3rd on the grid. But don't forget, we have Fakir Aziz and Afif Amran coming up right after this. The 2 previous champions from CKJ. It is not done yet. Belum tamat kerana 2 pelumba. Ini adalah pelumba yang ke-9. Pemenang tahun lalu di sini. Juga memulakan di petak pertama tahun lalu di sini, Afif Amran. Intro Intan tahun lalu dengan 47.542 saat. Itu catatan masa yang dilakukan oleh Afif dalam Super Bowl. Tetapi semalam 48.417 kelayakan. Kerana kita perlu ingat, walaupun dalam bintang yang sama, tapi banyak faktor yang mempengaruhi kepada catatan masa, utamanya keadaan cuaca, cekaman tayar dan juga setup cetera. Jadi apapun, kita akan berikan perhatian kepada Afif. Afif yang nampaknya konsisten semalam, walaupun terdapat beberapa adjustment untuk jenteranya, tapi kita nampak dia bermula dalam setiap sesi dalam keadaan yang cukup baik. Walaupun dia kedua terpantas dalam kelayakan, tapi tetap konsisten. Persembahan Afif juga dinyatakan oleh Aki. Jadi kita akan menyaksikan. Sudah pun menghampiri dan juga tiba untuk Afif mencari catatan masa terpantas. Dia mahu atasi 48.485. Catatan Kasma Daniel pencabar kepadanya. Selekor pertama, 2 selekor pertama tidak ada masalah. Nampak keadaan yang lancar untuk Afif. Bagi dia fokus kepada 2 selekor penting, 3-4 juga dalam keadaan yang baik untuk Afif di selekor yang ke-5. Dia akan sampai
skor yang ke-6 dan sebentar nanti adalah situasi yang paling penting untuk Afif. Kita akan perhatikan nampaknya mungkin sedikit kurang sempurna untuk mungkin dia suka untuk mengatasi Kasma, tapi apapun kita akan perhatikan reaksi dan catatan masa Afif. Dia di belakang Kasma dengan 48.631 saat, 0.146 saat. Mendebarkan untuk Kasma, tapi dia lega kerana Afif di kedudukan yang kedua. Tapi debaran itu akan berterusan untuk Kasma kerana seorang lagi pelumba akan keluar sebentar nanti. Apapun, baik untuk Afif dengan 48.631 saat. Kedua terpantas seketika untuk waktu ini. Yeah, cheeky from us right there. He knew that Afif was one of the biggest threats to his pole position. But here's another threat. And this week with the black helmet, looking very menacing is Zakir Aziz. Could he be the dark horse to suddenly come through after round 4? I do like Akid with this black helmet. This is a real menacing look from Akid. Akid Aziz, what do you have for us? The fastest rider yesterday, 48.407. The first time this season that he's been quicker lap time wise than Afif. Will Tilo Intan be the changing round for Akid Aziz? His teammate Afif Amran qualifies on second after Super Bowl. And here comes Akid Aziz, the 2024 champion. Akid Aziz comes across the line now to begin his flying lap. He just barely tucks in Akid Aziz fashion to form up into turn 1. It's looking clean so far for Akid. There's not much going on with the bike. He is keeping it neat and tidy. Akid Aziz still tucking in more than we've seen him this week. Into the chicane goes Akid. It looks like it's a quick one through sector 1. Ooh, it's decent, but it's not going to be enough as of right now. Mind you, Afif set the fastest sector 2 on his lap just now of this session. Here comes Akid, just a couple of more turns to go. Drops a couple of gears now into the second to last turn. Nice and tidy for Akid Aziz. Kasma looks like he feels the pressure. He knows Akid's going to be strong. Here comes Akid Aziz across the line, but it's not going to be enough. 48.801 for Akid Aziz, and Kasma with a bit of a celebration because he will start from pole for the race later on this afternoon. But my oh my, it looked like Akid Aziz was going to do better, but it wasn't the Super Pole to be for Akid this time round. And Kasma Daniel, after a really tough Friday, will start from pole position for the race in round 4 here for the Petronas Mam Malaysian Cub Prix. Round 4, Tilo Intan for the CP150 class. And these are the confirmed results. Kasma Daniel on pole position for the race later on. Completing the front row will be Afif Amran and Daniel Shami. Starting from the second row is Afif's teammate, Muhammad Akid Aziz. Aswar Kimana 1, 5th. 6th is Nazirul Izzat. 7th, Helmi Azman. 8th is Faiz Zekri Sabri. 9th is Sharul Shazras Sharul Yuzi. And completing the top 10 is Muhammad Aiman Muhammad Hafiz. So all the qualifications through shootouts and super poles and the warm-ups are all done. We're going to do a quick recap and then an interview with Asa Mubin and the poleman for this afternoon's race, Kasma Daniel, Kasma Yudin.
Baik, tahniah. Tahniah Kasma. Back to back hat-trick Super Pole termasuklah di sini di Teluk Intan. Jadi kita nampak walaupun semalam bermula dengan cukup mencabar, tapi hari ini pastikan konsisten. Jadi komen Kasma untuk Super Pole tadi. Alhamdulillah, apa yang saya target untuk cuba pole lagi sekali dan berjaya. Ini adalah kali ketiga saya hat-trick untuk pole, tapi pole baru belum menang lagi. Tapi saya akan cuba usaha juga. Saya memang nakkan cakap tu kemenangan lah. Sebab saya nak merapatkan lagi poin dengan leader championship. Sebab saya rasa mungkin tahun ni ada nampak macam boleh fight untuk championship. Tapi saya tak nak buatkan situ satu tekanan lah bagi saya. Saya just nak enjoykan macam tahun-tahun yang sebelum ni. And then saya just enjoy dengan saya punya ride. Dan Alhamdulillah saya punya position pun berada di dalam keadaan baik. Dan saya cuba untuk race sajalah nanti sekejap lagi. Baik, Abang Tahniah nak menambah koleksi Super Pole. Saya nak menjemput Chris Low, Marketing Manager RK Malaysia, untuk menyampaikan medal kepada sanalah. Medal kepada Kasma. Tahniah sekali lagi Kasma. Koleksi seterusnya untuk Kasma kali ketiga.
Perlumbaan pertama yang akan kita saksikan di Lita Teluk Intan ini, di Stadium Mini Teluk Intan, sepanjang 1.158 km, ada 7 laluan lurus kesemuanya. Selekoh ada 7, kanan 2, kiri ada 5 dengan lebar maksimum 13 meter. Tapi U-turn yang famous di Lita Teluk Intan ini akan menjadi tumpuan. Kita akan saksikan Yamaha Petronas Super Series terlebih dahulu. Permainan pertama yang kita akan saksikan dengan Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah yang berada di petak utama perlumbaan. Dan dia adalah pelumba yang memiliki tangga teratas sekarang ini dengan bersih 75 mata, 3 kemenangan. Pelumba muda ini yang menunjukkan aksi yang nampak ada kelebihan kepada dalam setiap sesi di sini pun latihan bebas, kelayakan termasuk sesi warm-up sebelah pagi pun dia tetap konsisten dengan catatan masa terbaiknya. Dia berada di petak utama di Pusingan. Petak pertama di Pusingan yang kedua, di Pusingan yang ketiga juga dia berada di petak utama perlumbaan. Dan setakat ini rekod bersih untuk Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah yang sentiasa berada di barisan di hadapan dan menamakan perlumbaan di tempat yang pertama. Apapun kita mengharapkan juga akan ada cabaran kepada Abdul Rakib, terutamanya pelumba-pelumba muda Irish yang akan memulakan di barisan kedua. Irish Shazwan Alfran yang mencatatkan 1 minit 0.073 saat dalam kelayakan semalam. Ya, ada 3 pelumba yang melakukan masa di bawah 1 minit. Raja Abdul Rakib, Afiq Syazani dengan Alif Hafiz. Sementara selebihnya melakukan catatan masa lebih dari 1 minit catatan ketika sesi kelayakan yang berlangsung semalam. Mereka akan dilepaskan untuk sighting lap satu pusingan sebelum memulakan perlumbaan Yamaha Petronas Super Series perlumbaan akhir. Akan tengah lihat kedudukan grid permulaan perlumbaan bagi Yamaha Petronas Super Series pusingan yang keempat. Adakah Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah akan menangani perlumbaan yang keempatnya? Berada di petak utama, petak kedua Afiq Syazani, Muhammad Zaini, petak ketiga Muhammad Alif, Muhammad Hafiz. Petak 4 Muhammad Irish Shazwan Muhammad Afran, petak 5 Malaysian Arlis Muhammad Mafiz, petak 6 Ali Imran Muhammad Zul Hijri. Akan bermula di barisan yang ketiga, di petak yang ketujuh Muhammad Amir Muhammad Hafiz, 8 Ahmad Ryan Qayyum Saiful Hizam, 9 Ahmad Haris Ikhwan Ahmad Mulana. Barisan berikutnya petak 10 Syekh Muhammad Ishraf Syekh Muhammad Sukri, 11 Zil Khayyim Muhammad Yus Mizan, petak 12 Putra Farish Fakrullah Muhammad Apis. Barisan kelima, petak yang ke-13 Muhammad Arif Darwishi Muhammad Fuad. Di petak ke-14 Syazril Akif Hakimi Sazali, petak ke-15 Muhammad Hakim Rosman. Seterusnya petak 16 Muhammad Akif Qayyum Rosfendi, 17 Ryan Danish Roslan, 18 Aaron Rizki Khairul Anwar. Di petak yang ke-19 Muhammad Asfan Aris Arsyad, 20 Mbok Danish Muhammad Ridwan, 21 Raja Atak Nur Muhammad Daniel. Seterusnya 22 Nur Fatihah Balkis, salah satunya pelumba perempuan wanita Tang Kahwing, 23 dan 24 Dennis Safwan Azmi. 24 pelumba kesemuanya yang akan kembali ke kedudukan grid mereka bagi memulakan perlumbaan 10 pusingan. Di pusingan yang keempat ini, catatan masa semalam nampakkan Afiq Syazani dan Alif boleh memberikan cabaran kepada Raja Abdul Rakib yang akan bermula di barisan utama perlumbaan untuk menuju selekoh yang pertama. Signal untuk dilepaskan telah diberikan. Kita nantikan 6 pemerah. Dilepaskan sekarang ini permulaan yang baik daripada Raja Abdul Rakib. Dia meluncur laju menuju ke selekoh yang pertama. Nombor 6 yang kita lihat berada di hadapan. Di belakangnya adalah nombor 12 Alif Muhammad Hafiz dan juga Afiq Syazani yang mengikuti di belakang. Tapi kita dapat lihat 19 yang berada di belakang dan 12. Tapi Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah bermula dengan baik untuk mendahului lain-lain pelumba. Dia bijak untuk melepasi satu kumpulan besar di belakang kerana di sini agak berbahaya terutamanya apabila mengalami selekoh yang ke-6 itu nanti. Jadi dia bijak untuk memulakan dengan mendahului dua pencabar terdekatnya Afiq Syazani dan juga Alif Hafiz yang berada di belakang kedudukan kedua dan juga ketiga. Ya, tapi di awal perlumbaan ini nampak kedudukan yang agak rapat juga
antara pelumba-lumba kedua 3 pelumba di hadapan. Kerana sebelum ini boleh nampak Raja Abdul Rakib akan meninggalkan dalam pelumba jauh. Ini selekoh yang saya katakan, selekoh U-turn yang merangkap ramai pelumba di sini, tapi mereka dapat melepasi dengan begitu baik di awal perlumbaan. Ada 10 pusingan ke semuanya, baru 1 pusingan dilalui dan Raja Abdul Rakib meneruskan penguasaan di depan. Mulai ada jarak sedikit antara Raja Abdul Rakib dengan Afiq dan juga Alif Hafiz. Itu yang sering berlaku dalam setiap sesi, dan dalam perlumbaan ini pun kita boleh lihat dia dari awal lagi mengambil peluang apabila pencabarnya yang sedikit ketinggalan. Jadi di sini untuk Afiq, Syazani juga Alif, mereka tak boleh terlalu ada jarak yang terlalu jauh kerana akan memberikan keselesaan kepada Raja Abdul Rakib. Dalam perlumbaan di pusingan yang ketiga, dia meninggalkan pelumba di belakang 6.6 saat. Jauh dia tinggalkan, tapi dari Teluk Intan ini agak rapat juga kedudukan dia dengan pelumba di belakang Afiq dan Alif di tempat yang ketiga, diikuti dengan Mirshan Hafiz, Al-Riz dan Aris Azwan mengikori di belakang. Lepas setiap selekoh, mudah untuk Abdul Rakib mengambil selekoh dengan cukup baik. Dan di situ kita lihat untuk apabila tiba 2 lap berikutnya, dia meninggalkan pencabar 0.8 saat Afiq di tempat yang kedua. Alif kedudukan yang ketiga, tidak ada perubahan untuk 5 kedudukan di atas. Diikuti dengan Mirshan Airish Azwan di tempat yang kelima. Mirshan yang melakukan masa terpantas 59.088 saat dalam pusingan tadi untuk mengejar pelumba di hadapan, untuk merapatkan dirinya ke masuk dalam kumpulan di hadapan ini di 3 pelumba utama. Jarak 0.8 saat antara Afiq dan Raja Abdul Rakib di awal perlumbaan. Pada sekarang ni distance yang belum lagi selamat untuk Rakib. Dia akan cuba untuk melarikan diri sedikit, tapi kita akan lihat nombor 9 ni Mirshan Al-Riz kerana catatan masa yang fantas tadi mengejar 3 pelumba di depan. Sekarang pada kedudukan striking distance juga untuk 2 pelumba di belakang Rakib jika mereka berjaya untuk menewaskan dia buat kali pertama musim ini, kerana setakat ini rekod bersih menjadi milik Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah. 75 mata penuh yang diraih oleh Raja Abdul Rakib. Mereka melepasi 3 pusingan, ada 7 pusingan lagi, tidak ada berubah, tapi di belakang nampak lebih agresif, semakin agresif. Mirshan juga dengan terpantas 59.068 saat di lap yang ketiga tadi. Jadi jika dia boleh melepasi Alif dan juga melepasi Afiq, mungkin dia adalah pencabar terdekat untuk Raja Abdul Rakib. Tapi sekali lagi, tidak boleh membiarkan Raja Abdul Rakib terlalu jauh di hadapan. Setakat ini masih ada ruang untuk mereka mengejar. Catatan terpantas milik Mirshan tadi dilakukan 59.068 saat. Catatan yang dilakukannya pada pusingan sebelum ini untuk merapatkan dirinya di belakang Alif dan Afiq Syazani. Dia mula rapat, tapi kita boleh lihat Afiq dan Alif juga cuba untuk mengejar tapi jarak masih dalam 08.09 saat antara 2 pelumba ini dengan Raja Abdul Rakib. Kita lihat apa yang dilakukan oleh Mirshan Al-Riz untuk mengejar, kerana ada 7 lap lagi, 7 pusingan untuk kategori ini. Agak lama, agak jauh, agak panjang juga. Ada masa untuk mereka cuba mengejar. Apapun konsisten, diorang yang tinggalkan Raja Abdul Rakib sekitar 0.9, kali 0.7 saat Afiq di tempat yang kedua. Tapi catatan masa terpantas ini berubah kepada Alif Hafiz 58.711 saat di lap yang keempat tadi. Ya, tapi lah kita boleh lihat catatan masa Afiq Syazani dengan Alif 58, tapi Raja Abdul Rakib lakukan 59. Jadi konsisten untuk 59, tapi 2 di belakang lakukan masa 58. Ketinggalan sedikit sekarang ni Mirshan dan Aris Azwa ketinggalan lebih jauh lagi di belakang. 3.2 saat ditinggalkan di tempat yang ke-5. Sementara dia tinggalkan lebih kurang 5 saat dengan pelumba di hadapan Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah. Cantik 2 selekor terakhir. Itu yang kita nampak. Apabila sampai 2 selekor terakhir, akan ada kelebihan pada Raja Abdul Rakib, dan dari bahagian dalam cuba untuk memberikan sapi jauh sedikit, 0.6 ni semakin kecil dibandingkan di lap yang keempat. Itu bertanda yang baik kepada Afiq untuk mengejar Raja Abdul Rakib, kerana mereka ada 5 pusingan, separuh lagi perjalanan untuk menamatkan perlumbaan ini. 0.6 saat sekarang memisahkan 0.97 sebenarnya antara pendahulu dengan Afiq dan Alif. Mereka ada 5 lagi pusingan untuk cuba lakukan untuk menyekat kemarahan Abdul Rakib. Jika tidak, dia akan mengumpul 100 mata selepas tamat perlumbaan pusingan ini, dengan 25 mata lagi akan diraih. Pada kedudukan sekarang ini, dia berada di depan, dan Afiq perlu untuk berikan tumpuan kepada pelumba di hadapannya. Tidak,
Mari ke belakang untuk melihat di mana kedudukan Alif Hafiz, kerana dia mungkin risau juga kedudukan tempat keduanya. Akan dicabar oleh Alif. Sementara Raja Abdul Rakib meneruskan penguasaan di depan. Nampak tadi 0.7 saat memisahkan kedua pelumba. Sekarang ini 0.6 saat juga antara mereka. Jadi tidak ada banyak perbezaan. Dan terpulanglah sekarang ini kepada dua pelumba di belakang, Afiq Syazani dan Alif Hafiz untuk mengejar. Oh, selekor yang pertama nampak sedikit ketinggalan Alif Hafiz. Dan kedudukan Mishan juga yang nampak semakin jauh di belakang Alif untuk kedudukan yang keempat. Kita menjangka ke awal tadi mungkin Mishan telah bercabar, tapi saingan itu tidak konsisten dan nampak dia ketinggalan di kedudukan yang keempat. Dan kita mengharapkan, memang ada jurang yang tidak bekerja, tapi belum ada petanda Afiq mampu untuk memintas Raja Abdul Rakib selaku pendahulu. 6 pusingan dia konsisten di hadapan. Dapat terbaik adalah ketika di Selekoh U. Di situ jika dia bijak untuk mendapatkan ruang, kerana pada kelajuan, pada jarak. Jatuh. Sekarang terjatuh. Raja Abdul Rakib yang terjatuh. Dan Afiq Syazani juga tersekat di situ. Memberikan kelebihan kepada Alif Hafiz dan Mirshan untuk melepasi. Raja Abdul Rakib masih lagi dalam perlumbaan, tapi jauh di belakang sekarang ini. Dia kembali menyertai, tapi ketinggalan agak jauh di belakang. Sekarang ini ketika kedudukan sampai untuk menentukan di mana kedudukan dia turun. Dia turun di tempat yang ke-7 sekarang. Alif Hafiz yang naik tempat yang pertama dengan Afiq Syazani di tempat yang kedua. Jadi persaingan yang semakin menarik di sini berlaku di Selekoh yang ke-6. Dia masuk. Selalunya tidak ada masa, tapi terjatuh ini memberikan ruang. Tapi yang nasib baik ialah kita lihat. Afiq itu sempat untuk segera mengejar kedudukan Alif Hafiz. Ya, Afiq yang nampak tadi cuba untuk masuk di bahagian dalam untuk memintas Abdul Rakib. Tetapi Raja Abdul Rakib yang terjatuh dan hampir Afiq melanggarnya dan memberikan kelebihan pada Alif untuk berada di depan. Alif sekarang ada jarak. Alif yang ada kelebihan. Hampir 2 saat dia berada di depan, 2 bercabar di belakang. Mirshan dan Ahmad Ryan Kayum yang berada tempat kedua dan ketiga sekarang ini. Jadi kelebihan kepada Alif Muhammad Hafiz. Walaupun kita nampak sakam tadi dia berada pada tempat yang ketiga, itu terbaik untuk Alif Hafiz. Tapi sekarang ini dia yang berada di depan mendahului lain pelumba. Sama ada Raja Abdul Rakib dapat mengejam untuk memperbaiki kedudukannya. Dia jauh di belakang sekarang ini. Jadi mereka perlu berhati-hati untuk dua pelumba ini, terutama di Selekoh 6 nanti. Pasti itu akan berlaku untuk Alif dan juga dua pelumba di hadapan ni, iaitu babitkan juga Afiq yang mahu mencabar. Ya, Alif. Selekoh U yang sentiasa menguji pelumba di litar ini. Kerana di situ pelumba akan membreak dengan kuat dan perlu bijak untuk melepasi. Antara Raja Abdul Rakib akan cuba untuk membaki kedudukannya. Dia meminta seorang pelumba naik tempat yang ke-6 sekarang ini. Dia mengatasi Muhammad Ali Imran. Dan dia ada lagi 2 lap untuk dia cuba melepasi untuk naik tempat yang ke-4. Itu terbaik yang boleh dilakukan oleh Raja Abdul Rakib untuk dia cuba memperbaiki kedudukan catatan terbaiknya. Ini mereka perlu berhati-hati. Kita nampak tadi apabila licin, jatuh agak licin sikit litar. Itu tanda bendera, itu menandakan untuk pelumba berhati-hati sedikit ketika melalui kawasan tersebut. Dan kita dapat lihat sekarang ini Raja Abdul Rakib naik tempat yang ke-6 dan dia akan cuba untuk melepasi 2 pelumba di depannya, 11 dan juga 20 Ahmad Ryan dan Aris Azwan. Yang akan dilakukan oleh Raja Abdul Rakib untuk melepasi 2 pelumba ini. Dia ada di lap yang terakhir, final lap sekarang ini. Percubaan untuk melepasi 2 pelumba di depannya. Raja Abdul Rakib, Raja Nur Fatihah yang bersebelahan sekarang ini dengan Ryan Kayum untuk melepasi Ryan Kayum dari dalam. Dia cuba masuk, dapat ditutup dengan baik oleh Ryan Kayum. Tidak membenarkan Raja Abdul Rakib untuk melepasinya. Jadi kedudukan sekarang masih ada peluang lagi untuk dia cuba mengejar Raja Abdul Rakib untuk membaiki kedudukan. Sementara di hadapan agak tenang sedikit ada Alif, kerana dia tidak ada pencabar yang hampir dengannya. Jadi Muhammad Alif Muhammad Hafiz akan sampai ke garisan penamat untuk memenangi perlumbaan ini di tempat yang pertama dengan Mirshan Al-Riz di tempat yang kedua. Afiq Syazani Muhammad Zaini berada di tempat yang ketiga. Tempat keempat Raja Abdul Rakib dia sampai tempat yang keempat. Ketika kita berikan tumpuan di hadapan, dia dapat lepas Ahmad Ryan dan Aris Azwan untuk naik di tempat yang keempat. 5 Ahmad Ryan, 6 Aris Azwan, 7 Ahmad Ali Imran. Nanti kita akan lihat keputusan rasmi bagi perlumbaan Yamaha Petronas Super Series ini. Membuktikan perlumbaan akan tamat hanya di checkered flag. Apa saja boleh berlaku dalam perlumbaan. Walaupun kita dapat lihat tadi
Raja Abdul Rakib yang selesa berada di depan mendahului lain-lain pelumba. Dengan Alif Hafiz berada di tempat yang ketiga. Pada ketika itu mungkin yang terbaik yang boleh diraih oleh Alif Muhammad Hafiz, tapi nasib menyelbahinya pada hari ini untuk dia memenangi perlombaan buat kali yang pertama bagi musim ini. Agak kecewa sedikit Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah, tapi ini tidak akan mengganggu kedudukan teratasnya. Jadi pemenang bagi perlombaan ini Muhammad Alif Muhammad Hafiz, dengan tempat kedua Mirchan Alri Muhammad Maziz, tempat yang ketiga Muhammad Afiq Syazani Muhammad Zaini, 4 Raja Abdul Rakib Raja Muhammad Nur Fatihah, 5 Ahmad Rayyan Qayyum Saiful Hizam, 6 Muhammad Airis Sazwan Muhammad Afran, 7 Muhammad Ali Imran Muhammad Zul Hijri, 8 Muhammad Zil Qayyum, 9 Putra Faris Fakrullah Muhammad Apis, 10 Syekh Muhammad Ishraf Syekh Muhammad Syukri, 11 Syazril Akif Hakimi Sazali, 12 Ahmad Haris Ikhwan Ahmad Mulana, 13 Muhammad Arif Darwishi Muhammad Fuad, 14 Muhammad Akif Qayyum Rosefendi, 15 Muhammad Asfan Arish Arshad, 16 Ryan Danish Roslan, 17 Raja Atta Nur Muhammad Daniel, 18 Tang Kahwing, 19 Muhammad Hakim Rosman, 20 Nur Fatihah Balkis Muhammad Fauzi, 21 Dennis Safwan Azmi, 22 Mbok Danish Muhammad Rizwan, 23 Muhammad Aaron Rizki Khairul Anwar, 24 Muhammad Amir Muhammad Hafiz. Alif, pertama sekali tahniah dapatkan kemenangan yang pertama untuk musim ni. So boleh ceritakan sikit perlombaan tadi dengan insiden yang ada dekat second last turn tadi. Tadi pada first lap saya cuba maintain nombor 3, lepas tu saya lap ke berapa tah saya Afiq dengan Nakib jatuh, saya boleh nombor 1, alhamdulillah. Terima kasih, tahniah. Sebelum kita ke podium, kita imbas kembali perlombaan yang berlangsung tadi Yamaha Petronas Super Series. Permulaan yang baik ditunjukkan oleh Raja Abdul Rakib, Raja Muhammad Nur Fatihah. Dia bermula dengan baik meninggalkan lain-lain pelumba dan sentiasa berada di hadapan Hafiq Syazani dan Alif Muhammad Hafiz yang mengikori di belakang. Di peringkat awal kita boleh lihat catatan masa kurang dari 1 saat yang membolehkan kita nampak ada peluang untuk Afiq Syazani untuk mengejar, sementara di belakang juga kita boleh nampak Mirchan Aldris Muhammad Maziz mengejar untuk merapatkan dirinya dengan 3 pelumba di hadapan. 4 lap lagi akan tamat ketika di Selekoh U nanti. Dari situ yang menjadi selalu menjadi penentu dalam perlombaan di Teluk Intan ini. Di sini dia terpabat sedikit hingga breaking point dan membolehkan Alif Hafiz yang masuk kerana Afiq Syazani hampir melanggar Raja Abdul Rakib. Dan selepas itu dia cuba untuk bagi kedudukannya bagi Raja Abdul Rakib yang berada tempat yang ke-7. Dia mengejar pelumba lain untuk naik tempat yang ke-4. Dan kemenangan bagi Alif Muhammad Hafiz, Mirchan Aldris Muhammad Maziz tempat yang ke-2, Muhammad Afiq Syazani Muhammad Zani tempat ke-3.
Podium bagi Yamaha Petronas Sport Series. Muhammad Afiq Jazani, Muhammad Zaini, Mirshan Aldris, Muhammad Maziz. Dan pemenang Muhammad Alif Muhammad Hafiz. Menggunakan kedudukan keseluruhan, dia berada di tempat yang ke-6 dengan pencapaian terbaik bagi Alif Muhammad Hafiz adalah tempat yang ke-3 beban dengan yang ke-2. Ketua Yamaha Shijio, Direktur Hon Leong Yamaha Motors yang berhad menyampaikan trofi pelumba di tempat yang ke-3 Muhammad Afiq Jazani Muhammad Zaini. Tempat yang kedua Mirshan Aldris Muhammad Maziz. Dan pemenang Muhammad Alif Muhammad Hafiz, yang mana tuah menyelbahi Muhammad Alif Muhammad Hafiz untuk menangi perlumbaan ini. Kita lihat kedudukan keseluruhan kerana sebelum ini Raja Abdul Rakib, Raja Manufatiah dengan 75 mata tempat yang pertama, tapi dia masih lagi kekal di tempat pertama dengan 88 mata. Mirshan Aldris di tempat yang kedua, naik tempat yang kedua. Sebelum ini tempat yang ketiga dengan 61 mata. Aris Azwar tempat ketiga 56 mata. Ahmad Alif Wan Afi tempat keempat 54 mata. Afiq Chazani tempat kelima 47 mata. Diikuti dengan Ahmad Ryan Kayum tempat keenam 47 mata. Muhammad Zil Kaim tempat ketujuh 31 mata dan Chazil Akif tempat ke-8 28 mata.
Perlombaan seterusnya adalah bagi Petronas Sprinter Pro M Cup akhir di litar sepanjang 1.158 km. Dalam persaingan ini, yang mana baru masuk pusingan keempat, tapi persaingan merebut kejuaraan semakin mendebarkan. Dan kerana kita ada beberapa nama-nama besar pencabar utama dalam kategori ini. Fahmin Abdul Muntalib yang berada di petak utama perlombaan. Ini kali kedua dia berada di petak pertama selepas perlombaan pusingan yang kedua ditangkap. Dan pada kedudukan keseluruhan juga untuk Fahmin berada di tempat yang ketiga sekarang ini dengan 27 mata. Dengan 29 mata untuk Fahmin. Alaf Harun Nizan dia akan bermula dari petak yang kedua, tapi di kedudukan tempat yang ke-11 keseluruhan dengan 8 mata. Dan melengkapkan barisan hadapan Haris Terus Maza berada di petak yang ketiga. Jentera nombor 5 dia berada di tempat yang ke-20 kerana dia setakat ini DNQ, DNF. Pada pertandingan yang kedua, tapi dia di kudak mengutip mata di pusingan yang ketiga, tapi dia bermula dari barisan utama perlombaan. Ini adalah bekas juara kategori expert dalam kejuaraan Cubprix ini, Muhammad Suhadi Ali Rahmat, yang sekarang ini berkedudukan tempat yang kedua dalam kedudukan keseluruhan dengan 47 mata bagi Suhadi, tempat yang kedua pada pusingan yang ketiga lalu. Jadi ini pendahulu, iaitu Amirul Afiq yang bermula di barisan kedua hari ini. Dia kali pertama, kali kedua, maksudnya bermula di petak, bukan bermula di barisan hadapan. Selepas di Sepang pada yang pertama, jadi bersebelahan dengan Amirul Afiq adalah Zaki Ahmad Zamri yang menggunakan jentera Vogue 150. Zaki ini bekas pelumba dalam kategori utama dalam kejuaraan Cubprix, Zaki Ahmad Zamri yang bermula di barisan yang kedua dalam perlombaan. Mereka akan bersedia sekarang untuk melakukan satu pusingan formation lap. Ini antara perlombaan yang dinanti-nantikan kerana perebutan kejuaraan yang rapat antara pelumba. Amirul Afiq di tempat pertama dengan 63 mata, Suhadi tempat kedua dengan 47, Fahmin sebenarnya tempat ketiga, maafkan saya tadi, dengan 45 mata kerana tempat ketiga pada pusingan yang ketiga lalu membolehkan dia berada di kedudukan tempat yang ketiga keseluruhan. Dan kita juga dua kemenangan bagi Amirul Afiq meletakkan dia di hadapan mendahului lain-lain pelumba. Dan kategori ini adalah kategori yang mencabar untuk mereka nak berada di grid pun, kerana ramai yang minta, hanya 24 pelumba saja yang mampu ataupun berjaya melepasi halangan, terutamanya dalam kelayakan dan juga saringan. Mereka melalui satu proses yang panjang, saringan semalam, kelayakan semalam, saringan hari ini. Petak utama Fahmi Abdul Talib, petak kedua Alaf Harun Niza, petak ketiga Muhammad Haris Terus Maza. Petak empat barisan kedua iaitu Muhammad Suhadi Ali Rahmat, 5 Amirul Afiq Ahmad Solihin, 6 Muhammad Zaki Ahmad Zamri. Bermula di petak yang ke-7 Nur Ahmad Faris Nazrin, 8 Sani Irfan Syafrizan, 9 Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin. Petak 10 Muhammad Emi Nurdin Ahmad, 11 Muhammad Hafinas Muhammad Ali, 12 Khairul Afif Muhammad Ghazali. Di petak yang ke-13 Muhammad Syafiq Nazrul Abdullah, 14 Muhammad Alif Aiman Tumiran, 15 Adam Mukris Syahrum. Petak 16 Muhammad Kanafi Kamarudin, 17 Azri Haris Abdul Fattah, 18 Alan Haris Herman. Petak ke-19 Muhammad Mutakin Madin, 20 Muhammad Yusuf Izzat Zarizal, 21 Azrul Afendi Hadi. Petak ketiga lagi pelumba, 22 Raja Nazrin Raja Azwan, 23 Muhammad Danish Fitri Aimizam, dan 24 Irfan Adnan. Lihat nama-nama yang biasa kita sebut dalam kejuaraan Cubprix ini. Kali ini mereka tidak bersama dengan pasukan dalam kategori utama. Mereka dalam kategori Petronas Sprinter Pro M Cup yang nampak berbeza daripada sebelum-sebelum ini kerana sekarang ini lebih mencabar, lebih ramai pelumba yang bekas juara yang pernah menyertai kejuaraan dalam kategori utama berada dalam kategori ini. Kita akan berikan tumpuan kepada Muhammad Suhadi Ali Rahmat kerana melakukan masa yang baik, suatu kelayakan dan pengalaman yang ada pada Suhadi, tapi yang lain-lainnya bukan calon-calon pelumba juga untuk memberikan tekanan kepada Suhadi Ali Rahmat yang akan bermula di barisan yang kedua di petak yang keempat. Mereka bersedia untuk dilepaskan sekarang ini. Naun merah dinyalakan.
Dilepaskan sekarang perlumbaan yang baik daripada Fahmi Abdul Talib. Meluru laju di hadapan nombor 36 untuk ke selekor yang utama. Perebutan untuk sampai ke selekor yang pertama ini memang mencabar sedikit di Lita Teluk Intan. Tapi dapat lepas dengan baik. Tapi nombor 5 yang saya nampak berada di hadapan Haris Mazza yang berjaya untuk dapatkan kelebihan berada di hadapan sekarang ini dengan tempat kedua Fahmi, tempat yang ketiga Ala Fairul Nizam. Hukum menebarkan 2 selekor 4-5 sebelum mereka sampai ke selekor yang ke-6. Jadi di hadapan ni nampak satu barisan yang panjang, masih lagi terbuka, termasuklah kita nak melihat bagaimana Amir Afiq yang mampu atau tidak untuk meluru ke hadapan ini. Kita belum nampak kelibatnya, mungkin dalam kelompok yang kedua ni Amir Afiq. Ya, kerana di sini kita tahu bahawa Zaki Zamri yang lebih masalah dengan jentera dapat untuk memulakan perlumbaannya. Tidak bermula pada perlumbaan yang kali ini, tapi kita lihat di barisan yang di kumpulan yang kedua. Kerana di Lita ini walaupun dapat meninggal pelumba jauh di depan, tapi sampai di selekor U itu nanti memberikan satu peluang bagi mereka. Ini pelumba yang kita katakan tadi Apinas. Apinas ada 2 pelumba bermaksud. Dua pelumba yang tidak dapat untuk menamatkan perlumbaan setakat ini, tapi diberikan tumpuan pada perlumbaan. Di hadapan telah pun berubah kembali semula kepada pelumba yang memulakan di petak hadapan. Fahmi Abdul Talib telah pun memintas Haris Mazza untuk berada selaku pendahulu, tapi kedudukan itu dari bahagian dalam. Sikit. Wide sikit bagi Fahmi. Dan satu kedudukan yang begitu sengit. Kita sudah nampak kelibat pendahulu 52 itu sudah sampai untuk kumpulan di hadapan. Amir Afiq, dia mengejar. Dia berlaku kesilapan ketika dalam saringan yang menyebabkan dia terlepas untuk berada di barisan hadapan. Dan kita lihat bagaimana kesungguhannya. Dia pun sudah sampai untuk kita memberikan perhatian kerana pendahulu juga berubah apabila melepasi satu lagi pusingan untuk ini adalah mereka menuju pusingan yang ketiga. Di hadapan kembali semula kepada Haris Mazza bahagian dalam. Lepas dan juga masuk untuk Ala Fairul Nizam pula mendahului ketika melepasi selekor 4 dan juga 5 ini. Ya, tapi barisan kumpulan belakang yang cuba untuk mengejar. Di belakang tu ada pendahulu Amir Afiq dan Suadi Ali Rahmat yang berkedudukan tepat yang ke-6 dan ke-7 sekarang ini. Di selekor ini yang saya katakan perlu untuk bijak melalui. Tadi kita lihat kesilapan yang dilakukan oleh Fahmin tadi, dan ini berikan ruang pada yang pelumba termasuk ke depan sekarang. Semakin hampir kita dapat lihat Amir Afiq dan Suhadi untuk mendapatkan dirinya dalam hadapan. Tapi di depan Ala Fairul Nizam yang berada di tempat yang pertama sekarang ini. Kali yang pertama Haris Mazza Fahmin turun tempat kedua dan tempat yang ketiga. Dengan kumpulan ke belakang semakin menghampiri mereka. Beza kurang dari 1 saat di antara 7 pelumba ini. Nampak dalam satu kumpulan besar, tapi seolah-olah 3 pelumba di depan. Sedikit gap. Kita dapat bendera hitam dikibarkan untuk nombor 77. Suadi Ali Rahmat. Ya. Mungkin dia keluar. Kalau berdasarkan pada bendera hitam itu bermaksudnya dengan nombor dia perlu keluar dari perlumbaan. Sayang sekali bagi Suadi Ali Rahmat yang sekarang ini tengah mengejar untuk memberikan tekanan kepada Amir Afiq. Saya tidak pasti apa sebab. Kalau ikutkan kepada pengetahuan saya, kalau bendera hitam maksudnya dipanggil untuk masuk ke dalam paddock kembali. Tapi dia masih lagi dalam 24 ini. Suadi Ali Rahmat. Kita akan mendapatkan kepastian sekali lagi. Di hadapan ini apa pun? Ya, jelas. Okey. Tapi itu jelas nampak dari nombor 77 yang diberikan black flag untuk dia keluar dari perlumbaan. Kami kita tidak pasti apa sebabnya, tapi itu arahan yang diberikan dari petugas tadi. Tapi diberikan tumpuan kepada depan kembali dengan 3 pelumba yang sekarang berebut untuk depan 1, 2 dan 3. Ala Fairul Nizam, Haris Mazza dan Fahmi Abdul Talib. Dan Suhadi mungkin dia sudah melihat arahan yang diberikan untuk dirinya dan dia menoleh ke belakang. Mungkin dia cuba untuk memahami apa yang berlaku dan kenapa dia sebagai seorang yang berpengalaman, dia tahu apa maksud bendera hitam dengan nombor dia yang dipamerkan tadi. Jadi dia memperlahankan jenteranya kembali di depan. Haris Mazza yang mendahului. 5 pusingan lagi akan ditamatkan dengan Ala Fairul Nizam berada di belakang Fahmi Abdul Talib.
berada di tempat yang ketiga, di mana kedudukan Amir Afiq agak jauh Lan kali ini ditinggalkan. Dia berada dalam kumpulan yang kedua kerana sudah ada pecahan yang nampak begitu jelas. Di hadapan 3 pelumba ini meninggalkan kumpulan yang kedua. Jadi dari bahagian cantik. Lepas. Jadi bermaksud kedudukan Haris Osmaza tidak lagi selaku pendahulu kerana Alaf kembali semula. Dia bijak mengambil peluang dari bahagian dalam di selekor yang ke-6 tadi. Di situ memang agak crucial sikit untuk pelumba. Mereka perlu tahu untuk masuk dan keluar di selekor yang ke-6 itu mendapatkan kelebihan. Apatah lagi jika kedudukannya agak rapat antara pelumba. Jadi untuk masuk dan keluar dengan betul di situ sangat penting untuk mereka. 4 pusingan lagi akan tamatkan mereka belakang. Alaf Hazrizah masih lagi belum selamat pada kedudukan ini kerana selekor 6 menanti ketiga-tiga pelumba. Di hadapan pun walaupun mendahului masih belum selamat lagi kedudukan. Dan Suhadi Ali Rahmat kembali semula masuk ke dalam garaj, dalam paddock. Hampa, tapi kita nanti akan mengetahui apakah punca sebenar. Dia diarahkan keluar tapi kembali semula ke dalam perlombaan ini dan 3 pelumba. Kita nantikan di selekor yang ke-6 di situ dia akan menjadi penentu untuk mereka. 4 lap lagi akan ditamatkan, 3 lap lagi akan ditamatkan, 3 pusingan lagi untuk kesemua pelumba. Kedudukannya masih lagi sangat rapat antara mereka di dalam. Sekarang cuba masuk dapat tahan Alaf Hazrul Nizam mempertahankan kedudukannya. Jadi petanda itu apabila melepasi satu pusingan, jadi terpaksa akur untuk pelumba berpengalaman. Dia tidak akan sepayan untuk memberikan saingan kepada perebutan kejuaraan Suhadi Ali Rahmat. Tapi apapun persaingan ini semakin sengit, peluang kepada Alaf untuk naik ke podium untuk menang kali pertama selepas 3 pusingan yang tidak memihak kepadanya. Tadi kita nampak agak kecewa bagi Suhadi yang tidak dapat untuk menyertai perlombaan kali ini. Dia terlepas peluang kali dia mengejar kumpulan di depan ini. Kembali semula. Tapi kita lihat semakin hampir sekarang ni Amir Afiq dalam kumpulan. Dan mereka satu kumpulan yang besar sekarang ni Lan. Tadi agak jauh ditinggalkan tapi sekarang ini mereka adalah satu kumpulan yang besar. Jadi ada harapan kepada Amir Afiq untuk dia mengejar kumpulan-kumpulan pelumba di hadapan ini. Kerana dia dah menyertai kumpulan di hadapan dengan Alaf Al-Nizam masih lagi mendahului tempat pertama. Satu perkembangan yang cukup menarik daripada pendahulu Amir Afiq. Kalau ikut kemampuan jenteranya dan pengalamannya, dia berkemampuan untuk mendapatkan kedudukan yang paling terbaik. Tapi 2 pusingan adalah sangat penting. Semakin mendebarkan 4 pelumba di hadapan. Kedudukan Alaf tidak selamat. Begitu juga dengan Famin, Harith, Amir Afiq adalah pencabar terdekat untuk berada di podium. Sekarang ini kita ada 4 pelumba. Kita nampak, hampir-hampir tadi terkena cubaan dilakukan oleh Amir Afiq untuk masuk di bahagian dalam. Tadi dia kesilapan tadi bahkan dia ketinggalan sedikit, tapi masih lagi pada distance yang boleh untuk bersama dengan kumpulan di hadapan ini. Selepas ini mereka ada 1 pusingan lagi di final lap. Pusingan yang terakhir. Peluang terakhir untuk Amir Afiq Ahmad Solihin akan cuba di selekor yang ke-6 terutamanya. Dan sekali lagi menuju ke selekor pertama ini juga satu lalu lintas yang panjang. Dengan kali ini kita pada Famin tahankan kedudukan di hadapan di tempat yang pertama Famin. Dengan Haris Usman tempat yang kedua, Alaf turun tempat yang ketiga. Kita akan perhatikan 52 Amir Afiq yang akan cuba untuk mengambil kesempatan ketika di selekor nanti. Jadi persaingan yang cukup mencabar di pusingan yang keempat, terutamanya pelumba yang terlepas sebelum ini. Antaranya Haris Osmaza, jika dia dalam podium tempat kedua atau tempat pertama, kali pertama dia memenangi pelumba di pusingan yang keempat ini. Jadi sedikit gap, 2 pelumba di belakang. Tambah di kedudukan yang ketiga Alaf dan juga kedudukan Amir Afiq. Dari luar dia cuba untuk masuk, semakin suka. Tidak ada ruang untuknya melepasi di selekor yang ke-6. Cubaan tadi Amir Afiq tadi untuk masuk di bahagian dalam, tapi sekarang ini antara 2 pelumba ini sampai ke penamat. Mengangkat tangan terlebih dahulu Alaf Hamil Talib sedikit saja melepasi Haris Maza 0.084 saat memisahkan kedua-dua pelumba ini. Alaf Harun Nizam tempat yang ketiga, Amir Afiq Ahmad Solihin tempat yang keempat. Tamat perlombaan dengan kemenangan buat Famin Abdul Muttalib. Kemenangan yang pertama bagi Famin yang menyekat Amir Afiq untuk melakukan hat-trick kemenangan. Dengan kita juga lihat Haris Maza berjaya untuk menaiki podium dalam perlombaan ini. Haris Maza ini adalah kutipan mata yang pertama dan terus menaiki podium kerana dalam 3 perlombaan sebelum ini dia DNQ, DNF dan kosong pada perlombaan pusingan yang ketiga. Jadi inilah keputusan bagi perlombaan ini.
dengan Muhammad Fahmi Abdul Talib berjaya memenangi perlumbaan. Tempat yang kedua Muhammad Haris Rosmaza dan Alaf Harun Nizam di tempat yang ketiga. 4 Amir Afiq Ahmad Solihin, 5 Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin, 6 Sani Irfan Syafrizan, 7 Ahmad Syafiq Nazrul Abdullah, 8 Nur Rahmat Faris Nazrin, 9 Ahmad Emin Nordin Ahmad, 10 Muhammad Khairul Afif Muhammad Ghazali, 11 Ahmad Azri Haris Abdul Fattah, 12 Adam Mukri Syarum, 13 Muhammad Kanafi Kamaluddin, 14 Muhammad Danish Fitri Aimizam, 15 Alan Haris Erman, 16 Muhammad Muntakin Madin, 17 Azrul Afendi Hadi, 18 Muhammad Irfan Adnan, 19 Muhammad Yusuf Fizat Zarizal, 20 Raja Nazrin Raja Azwan, 21 Muhammad Suhadi Ali Rahman, 22 Muhammad Alif Aiman Tumiran, 23 Muhammad Hafinas Ali dan Zaki Zamri. 2 pelumba ini yang tidak dapat menamatkan satu pusingan dalam perlumbaan ini. Well done! Yeah, finally! Alaf, seperti biasa dekat kategori Pro Am ni memang saingan yang sengit, dan kali ni pun memang battle antara 4. So boleh ceritakan sikit macam mana perlumbaan tadi? Pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada tim saya kerana bekerja keras untuk menyiapkan jentera untuk hari ini. Pada awal perlumbaan tadi, strategi saya untuk larikan diri, tapi setelah 2-3 lap saya tengok banyak pelumba di belakang. Lalu saya cuba maintainkan, tapi dalam lap ke-8 motor saya dah kurang speed. So saya try maintain dan P3 je. Syukur Alhamdulillah. Terima kasih Tania. Dengan P2 untuk pusingan 4 Teluk Intan, Harith Rosmaza. So Harith, kali ni pertama sekali kita nampak Voj naik ke podium untuk musim ni, and kita nampak big improvement untuk pasukan Voj dengan Harith. So boleh ceritakan sikit macam mana perjalanan minggu ni and apa improvement dekat motor kali ni? Okey, pertama sekali saya ingin ucap terima kasih kepada Voj memberi saya peluang untuk membawa motor mereka, dan tak lupa juga kepada tim saya, family saya, kawan-kawan saya yang support sama ni. So daripada first round lagi kita orang agak struggle untuk mencari setup untuk dapat ikut diorang kat corner, sebab speed memang dah ada. So race by race kita orang improve tapi gagal dapatkan point dan podium. So kali ni kita orang dapat setup dan alhamdulillah podium. Terima kasih Tania. Dan juara untuk pusingan yang keempat Teluk Intan, Famin Abdul Muttalib. Famin, nampaknya minggu ni perfect weekend sebab P1 untuk setiap session sampai perlumbaan kali ni. Tapi bukan race yang senang, memang ada challenge dari belakang. So boleh ceritakan sikit berapa susah minggu ni dengan cuaca, dengan cerita sikit pasal perlumbaan tadi. Alhamdulillah, race kali ni saya berjaya untuk dapat tempat yang pertama. Tapi nak ceritakan pasal cabaran tentang race, hari ni keadaan cuaca memang sangat-sangat panas. Dengan tadi starting pun ada berlaku sikit kesilapan daripada saya sendiri, kena miss gear yang membuatkan rider belakang dapat potong saya. Tapi saya cuba tenangkan diri, cuba kawal emosi dan follow rider dan tengok di mana kesilapan ada ruang, dan akhirnya last lap saya dapat mintas dan nombor 1 di sini. Alhamdulillah. Terima kasih Tania. Okey, sebelum kita ke podium, kita saksikan highlight bagi perlumbaan Petronas Mam Cup tadi. 10 pusingan di peringkat awal, persaingan di barisan hadapan. Fahmi Abdul Talib, Alai Hazul Nizam, Harith Rosmaza, Suadi Ali Rahmat tertinggal sikit di belakang. Amir Afiq Ahmad Solihin juga pendahulu keseluruhan tertinggal sedikit di bahagian belakang.
Tapi selepas itu mereka mula sampai. Sementara kita dapat lihat berapa pelumba yang tidak dapat menggunakan perlumbaan ini tadi. Di depan sekarang nombor 5 Haris Usmaza. Kita dapat Haris Usmaza mendahului, Fahim Talib mendahului, Alaf Harunizan juga mendahului dalam perlumbaan ini. 3 depan konsisten, tapi di belakang yang kita akan perhatikan kerana kita dapat lihat bagaimana Amir Afiq cuba untuk mengejar, Suhadi Ali Rahmat juga cuba untuk mengejar. Ini adalah Petronas Mam Ali yang juga terkeluar dari perlumbaan selepas Zaki Zamri tadi juga terkeluar dari perlumbaan. Black Flag nombor 77. Itu adalah maksud pelumba berkenaan perlu keluar dari perlumbaan masuk ke dalam paddock. Suhadi Ali Rahmat dipanggil. Tak pasti atas sebab apa dia diberi arahan tersebut, tapi di hadapan yang pastinya 3 pelumba ini sekarang berebut untuk menangi perlumbaan. Tapi nanti kita akan lihat Amir Afiq masalah dia sampai dengan ketiga-tiga pelumba di depan ini. Suhadi yang tidak dapat untuk menamatkan perlumbaan dengan 3 pelumba ini semakin rapat dan semakin rapat adalah Amir Afiq. Amir Afiq melakukan sedikit kesilapan ketika di final lap tadi, menyebabkan dia ada gap sedikit jika tidak dia berada di tempat yang ketiga. Tapi peluang untuk dia merangkul kemenangan sekali lagi pada musim ini tidak kesampaian, dan ini membolehkan kita lihat pelumba nombor 36 yang berada di depan. Ini cubaan terakhir yang dilakukan oleh Amir Afiq, sliding dari dalam tidak berjaya. Dengan kemenangan bagi Fahmi Abdul Talib, Haris Usmaza tempat yang kedua, 3 Alaf Harunizan. Tepukan kepada pemenang untuk Petronas Mam Cub. Kita persilakan tempat ketiga terlebih dahulu, tepukan kepada Muhammad Alaf Harunizan. Okey, kita akan saksikan podium tempat ketiga Muhammad Alaf Harunizan buat kali pertama menaiki podium bagi musim ini. Tempat yang kedua Haris Usmaza. Dan dipersilakan pemenang untuk perlombaan yang juga mengutip mata pertamanya, kali pertama untuk bos menaiki podium, dan juga kali pertama menaiki podium bagi Haris Usmaza. Dan pemenang bagi perlombaan ini Fahmin Abdul Muttalib. Ini adalah podium ketiga berturut-turut bagi Fahmin. Dan kemenangan pertama Encik Izman Rusli, pengurus pengurusan impak sosial, perhubungan dan komunikasi strategi kumpulan Petronas. Menyampaikan trofi kepada pelumba tempat ketiga Alaf Harunizan. Tempat yang kedua Haris Usmaza. 2 muka baru di atas podium dalam Petronas Mam Cup ini. Dan pemenang kali ketiga menaiki podium. Tempat yang kedua di Tangkak, tempat yang ketiga di Ceras, dan menangi perlumbaan di Litar Teluk Intan di tempat yang pertama. Terima kasih diucapkan kepada Encik Izman Rusli, pengurus pengurusan impak sosial, perhubungan dan komunikasi strategi kumpulan Petronas atas pinjaman hadiah sebentar tadi. Kedudukan keseluruhan Amir Afiq masih di depan dengan 76 mata, tetapi hanya 6 mata saja kali ini di hadapan Fahmi Abdul Muttalib tempat yang kedua dengan 70 mata. Suhadi Ali Rahmat tidak mengutip mata kali ini, 47 mata tempat yang ketiga. 4 Ahmad Syamil Akmal Jamaluddin. 5 Ahmad Amir Ashraf Ahmad Azman. 6 Ahmad Alaf Harunizan 1 mata. Syafiq Nazrul Abdullah tempat ke-7, 27 mata. 6 mata untuk Sani Irfan Syafriza tempat ke-8. Baiklah, tamat di sebelah pagi sesi untuk hari yang kedua ini. Untuk hari perlumbaan, kita akan berehat seketika, kembali nanti pada jam 2 petang untuk menyaksikan kategori utama
dan juga 2 kategori one make yang akan berlangsung bermula jam 2 petang nanti. Kita berehat dulu, jumpa lagi nanti. Power of dreams. RXX, nyata teruja.